Uh, kerana mungkin kita nak kita nak cut masa tu jadi saya cadangkan untuk uh, yang dekat dalam chat kita jadi dari situ nanti kami akan kongsi dari semasa ke semasa eh? uh, um, bagi mengukur majlis pada pagi ini sama-sama kita membaca surah al-fatihah al-fatihah Allah Al syaitan nabi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim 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 iya kanamudu wa iya kanasain صراط الذين انعمت عليهم غير عليهم بلصالي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انك خالق العظيم انك سميع عليم انك غفور رحيم انك رب العرش العظيم انك بر والجواد الكريم Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau lah yang mempunyai segala kepujian, Engkau lah yang berhak menerima segala kepujian. Engkau lah yang berhak menerima segala kesyukuran, Engkau lah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan hmm. Engkau juga segala kebajikan. Kepada Engkau lah kembali segala urusan. Allahu ya karim ya rahim, cucurilah rahmat dan rahimu dari ke atas majlis kami iaitu wacana, program pembangunan baharu 2.0 bagi tahun 2021 yang diadakan pada hari ini berkatilah ia dari awal hingga akhirnya ya Allah ya fa'alu lima jurid kami juga memohon perlindungan daripadamu dari segala perkara yang boleh mencacat celakan mati kami dan daripada segala perkara yang melalaikan kami dari dari berbuat taat kepadamu kepada menjaga kerah segala urusan kami Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina azab walhamdulillahi rabbil alamin Amin amin Ya nyorbang Alamin. Alhamdulillah kita sama-sama uh, membaca doa bersama-sama amin bacaan doa. Semoga majlis kita diberkati. Uh, untuk seterusnya uh, tak apa membuang masa saya uh, pihak majlis selaku Rusia dengan takzimnya menjemput Yang Berbahagia Tuan Timbalan Pengarah Encik Samsudin bin Mustafa Timbalan Pengarah Sektor Perancangan dan penyelidikan Bahagian Pengurusan Sekolah Bahasa Mapurno untuk menyampaikan ucapan beliau. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain terima kasih Encik Taufik selaku Uh, pengurusi majlis pada pagi ini uh, yang berusaha Encik Ahmad uh, Syedin bin Mah Muhammad uh, ketua Penolong pengarah uh, unit pembangunan profesionalisme bahagian pengurusan sekolah berasal penuh rakan-rakan uh, pegawai daripada bahagian uh, profesionalisme guru Kementerian Pendidikan Malaysia, Puan Normah binti Ismail dan Haji Muhammad Salji bin Ahmad Bakri, Puan Rosalita binti Zainal. Tak seorang Puan Aida seorang lagi. Rakan-rakan uh, penolong-penolong kanan, uh, sekolah-sekolah berasal penuh, guru-guru mentor. Uh, Barisan Ulustia Tia, uh, Cik Taufik dan juga uh, uh Cik Roslan Tangah. Alhamdulillah Tengah. pada pagi ini kita dapat uh, bersama-sama hadir untuk uh, sesi wacana perkongsian ilmu berkaitan dengan pelaksanaan program pembangunan guru baru Guru Pengkosong Kementerian Pendidikan Malaysia terlebih dahulu saya bagi pihak uh, pengarah bagi pengurusan sekolah bersama penuh uh, Puan Faridah binti Yang Razali uh, ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada pegawai-pegawai daripada BPG atas kesudian melapangkan masa pada pagi ini Uh, untuk berkongsi dengan kita uh, berkaitan pelaksanaan PPGB uh, 2.0 kosong uh, bagi sekolah-sekolah uh, berasrama penuh. Uh, saya juga mengambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih ribuan kepada uh, para guru-guru yang uh, dapat hadir uh, pada pagi ini. Uh, jadi saya harap rakan-rakan, uh, penolong kanan, guru-guru uh, mentor yang mungkin ada dalam sesi kita pada pada pagi ini uh, dapat sama-sama memberi tumpuan kepada uh, sesi perkongsian kita dengan harapan uh, kita nanti dapat melaksanakan program pembangunan uh, guru baru ini uh, dengan lebih uh, berkesan lagi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, program pembangunan guru baru ataupun PPGP 2.0 ialah ialah salah satu daripada inisiatif Kementerian Pendidikan Malaysia untuk menyokong pembangunan profesionalisme berterusan khususnya kepada guru-guru baru iaitu guru-guru yang pertama kali dilantik sebagai pegawai perkhidmatan pendidikan dan ditempatkan di sekolah-sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi melalui uh, program PPGB ini, guru-guru uh, baru akan mengikuti uh, program ini dalam tiga fasa secara berstruktur uh, yang uh, dengan bimbingan guru-guru uh, mentor di sekolah masing-masing. Uh, jadi uh, nanti guru-guru akan melalui tiga fasa iaitu fasa orientasi fasa pembangunan profesionalisme keguruan uh, dan juga uh, fasa pementoran uh, profesionalisme keguruan. Jadi, uh, besarlah harapan uh, daripada bahagian pengurusan uh, sekolah-sekolah Bahasa penuh guru-guru baharu uh, dapat diberikan uh, secukupnya uh, bimbingan dan juga pementoran untuk membolehkan mereka memberikan perkhidmatan terbaik di khususnya di sekolah-sekolah berasrama penuh. Uh, jadi uh, guru-guru baharu uh, perlu berhadapan dengan mungkin budaya kerja dan juga kualiti setempat. Ah uh, itu di sekolah-sekolah berasrama penuh yang uh, kita yakin dan percaya guru-guru perlu uh, juga menghadapi cabaran. Untuk mendidik anak-anak kita di sekolah-sekolah beraksesoran penuh Bagi memenuhi hasrat uh, Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga Hasrat ibu bapa serta murid-murid di sekolah-sekolah beraksesoran penuh Iaitu untuk melahirkan Anak-anak uh, murid Yang cemerlang Dalam uh, semua aspek Jadi uh, ini adalah uh, satu program yang saya Rasa sangat relevan Untuk guru-guru uh, baru khususnya di SBP untuk melalui eh, fasa tiga fasa ini untuk menjadikan mereka betul-betul mantap sebagai guru sekolah-sekolah berasrama penuh mereka memahami menghayati dan dapat melaksanakan hasrat hala tuju SBP dan juga kehendak eh, Kementerian Pendidikan Malaysia mewujudkan eh, sekolah-sekolah berasrama penuh di negara kita. Hari ini kita ada 70 sekolah berasrama penuh dan kita ada Hampir 5,000 uh, uh, ribu guru-guru yang berhemat di sekolah-sekolah berasrama penuh. Jadi sudah pastilah uh, sekolah berasrama penuh memerlukan uh, kualiti guru yang tinggi bagi memenuhi ekspektasi uh, semua pihak. Uh, jadi saya rasa kesempatan yang sangat baik uh, untuk melaksanakan secara berkesan uh, PPGB ini uh, adalah uh, sangat pentinglah bagi saya. Uh, jadi guru-guru uh, baru di SBP ini perlu memahami dan menghayati dari segi falsafahnya, dari segi matlamat hala tuju, mungkin dari segi budaya kerja di uh, setengah SBP itu mungkin agak berbeza di antara satu sama lain dan menuntut uh, pemahaman pengorbanan oleh guru-guru kita. Jadi saya mengharapkan uh, pengurusan sekolah khususnya guru mentor yang dilantik nanti memahami uh, hasrat ini dan dapat sama-sama membimbing guru-guru baru dan seterusnya membuat pemantauan uh, sepanjang uh, pelaksanaan PPGB ini nanti. Jadi uh, kita harap guru-guru uh, mentor juga bertindak sebagai coach, sebagai jurulatih, sebagai pembimbing uh, sebagai fasilitator kepada guru-guru baru kita ini uh, dengan hasrat Guru-guru uh, baru ini dapat mengadaptasi dan menyesuaikan diri dengan cepat Dengan segera dan akhirnya melahirkan guru-guru uh, yang berkualiti Dan seterusnya guru-guru berkualiti ini kita sudah pastilah Akan dapat menghasilkan, meningkatkan kemenjadian murid-murid kita Di sekolah-sekolah berasal penuh Jadi uh, antara lain juga uh, uh, PPGB ini juga ialah bagi memenuhi hasrat kementerian pendidikan Malaysia iaitu untuk melahirkan guru berkualiti kekal berkualiti sepanjang perkhidmatan mereka. Jadi kita harap ini adalah program pembangunan uh, profesional ber berterusan dalam kalangan guru-guru kita uh, sama ada dari segi uh, saya rasa di segi contentnya mungkin tak ada masalah dari segi isi kandungannya sebab mereka uh, sudah pasti telah diajar telah mengikuti latihan-latihan Secara spesifik Berkaitan dengan kandungan Mata pelajaran yang perlu diajar Tetapi mungkin dari segi aspek Pengurusan yang lain, kalau di asrama Penuh ni, mungkin ada lagi Dari segi di asramanya Kehidupan di asramanya Dari segi Aktiviti-aktiviti Yang penuh sentiasa di asrama itu Perlu difahami oleh guru-guru Baharu ini. Jadi inilah saya rasa Peranan yang sangat penting yang perlu dimainkan oleh pihak pengurusan sekolah dan juga oleh guru-guru mentor yang dilantik nanti jadi uh, sekali lagi saya mengharapkan tuan-tuan uh, dan perempuan, uh, peserta uh, dalam wacana ilmu pada pagi ini dapat memberikan tumpuan memahami serta dapat melaksanakan inisiatif ini nanti uh, dengan lebih berkesan di sekolah-sekolah barat seorang penuh kita Okey, uh, jadi uh, kita juga mengharapkan uh, sepanjang satu hingga tiga tahun dalam pelaksanaan guru-guru uh, uh, PPGB ini nanti uh, mungkin uh, pihak pengurusan sekolah boleh menjadikan uh, ini sebagai salah satu daripada kayu ukur uh, dalam membuat penilaian prestasi, penilaian uh, penilaian bersepadu pegawai, pegawai Pendidikan ataupun PBBP itu. Uh, jadi Uh, kita harap uh, guru mentor, penolong kanan dan juga pengetua uh, Dapat memainkan secara berkesan uh, pelaksanaan uh, PPGB uh, 2.0 ini Walaupun uh, mungkin uh, dari segi guru-guru baharu di SBP setiap tahun tidaklah begitu ramai Saya dimaklumkan oleh uh, sektor uh, Encik Ahmad Saifuddin uh, UPPS Uh, untuk tahun ini setakat inilah kita ada lebih kurang 65 orang guru baru dan tidak semua SBP uh, pada tahun 2021 ini menerima pelantikan guru baru penempatan guru baru. Walau bagaimanapun uh, wacana ilmu kita pada pagi ini sangat penting sebab program ini adalah program berterusan bukan untuk uh, tahun ini saja dan kita harap ada sahaja kehadiran guru baru. Jadi secara automatik pihak sekolah perlu merancang melantik guru mentor dan meneruskan PPGB ini dari masa ke semasa mengikut keperluan guru-guru. Jadi untuk pelaksanaannya saya rasa nanti kepala pegawai daripada BPG bersedia untuk membantu berkongsi dan membantu kita lah dari segi untuk memantapkan pelaksanaan ini. Akhir kata saya sekali lagi ingin merakamkan ucapan terima kasih bagi pihak bahagian pengurusan sekolah berhasrat penuh kepada rakan-rakan pegawai daripada BPG yang dapat bersama-sama berkongsi ilmu pada pagi ini dan seterusnya dapat kita manfaatkan. Juga terima kasih kepada rakan-rakan penolong kanan dan juga guru-guru mentor yang telah dilantik oleh pihak sekolah yang dapat serta pada pagi ini Uh, dan uh, saya harap uh, perkongsian ilmu ini uh, dapat membantu dari segi pengurusan tuan-tuan uh, dan puan apabila uh, melaksanakan uh, PPGB ini nanti. Eh, jadi uh, saya rasa cukuplah setakat itu sebagai ucapan dan laluan dan uh, sekali lagi saya mohonlah untuk kita sama-sama mengikuti dengan teliti penerangan daripada uh, pihak Uh, pelaksana lah saya kata, BPJ adalah sebagai agensi uh, lead agency untuk uh, uh, PPGB ini uh, jadi uh, mereka mungkin uh, banyak maklumat lebih mengetahui uh, untuk pelaksana ini, jadi itu saja daripada saya, sekian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, uh, saya serahkan semula kepada urusan Encik Taufik silakan Terima kasih atas aluan daripada Encik Samsudin Mustafa selaku timbalan pengarah sektor perancangan penyelidikan BPSBB. Uh, begitulah harapan uh, beliau mewakili BPSBB lah tu. Ya, harapan pada sekolah dapat melaksanakan dengan baik. Bagi agenda seterusnya, kita uh, untung tuan-puan tahun ni. Uh, bahagian profesionalisme guru sanggup meluangkan masa satu tim uh, untuk bersama-sama kita pagi ni uh, menjalankan kita punya uh, program. Uh, seterusnya, sebelum saya uh, pada ajaran seterusnya, saya ingin memperkenalkan uh, okay. Puan Aida kita kenalkan Puan Aida binti Muhammad Ani uh, yang tudung warna purple tu Ah, ha, tu tuan-tuan purple dah. Ha, jangan sihat. Itu Puan Aida, Ketua Penolong Pengarah. Ha, Okey. Bersama sama tim dia adalah Puan Norma binti Ismail. Puan Norma boleh buka buka kamera tak? Okay. Kalau tengok pada slide tu Puan Norma tu yang tersenyum sebelah ha, ni. Dah maaf lah Puan Aida. Saya tak letak gambar Puan Aida sebab Puan Aida kata tiga orang je. Saya pun letak tiga orang juga. Okey, seterusnya yang di tengah, satu-satunya jejaka. Okey. Tuan Haji Muhammad Salji bin Ahmad Bakri, forum pengarah di BBG. Okey. Ini pakar delima ni. Buah delima saya tak tahu jadi tidak tapi delima uh, delima memang di power. Seterusnya Puan Rosalita binti Zainal. Okey. Uh, ini pun teknikal pun power juga. Jadi tanpa menengah masa, saya uh, dengan takzimnya pihak majlis menjemput untuk uh, pegawai-pegawai daripada BPG untuk menyampaikan taklimat pelaksanaan BPGB 2.0. Saya persilakan daripada Puan Aida, saya serah Puan Aida dan tim. Dia persilakan. terima kasih. Okay, yeah, terima kasih. Okay. Terima kasih. okay. Uh, saya dengar suara macam ada double ke Okey tak Okey okey okay, okay. uh, terima kasih Cik Taufik a uh, pengerusi program kita pada pagi ini dan seterusnya uh, yang berusaha Tuan Samsudin Mustafa TP SBP dan seterusnya rakan-rakan uh, guru yang berada dalam a uh, We, We, WebEx kita pada pagi ni Okay uh, saya tengok lah pada chat tu Memang uh, sebenarnya WebEx ni dia problem dia bila kita Cakap tu dia ada memang punya tik-tik tu Tapi kita boleh abaikan je lah tik-tik tu Okay mungkin uh, Pihak Rustia boleh bantu Untuk uh, paparkan Slide dulu Paparan slide Boleh ke Cik Taufik? Kita okay, uh, Bersama-sama kita semua pada hari ini sebenarnya saya berempat lah. Saya sendiri Aida Muhammad Anif. Uh, kalau biasa yang tengok webinar boleh panggil saya Cikgu Aida. Uh, saya lebih selesa panggil Cikgu Aida sebab kita ni Cikgu semua. Dan uh, bersama-sama saya juga ada Puan Norma, Encik uh, Talji dan juga Puan Rosalita. Sebenarnya saya nak maklumkan jugalah program uh, PPGB ini adalah merupakan program yang dah lama berlangsung uh, di KPM uh, bermula tahun 2012 cuma pada waktu itu uh, dia hanya mengeluarkan satu surat siaran sahaja yang mana surat siaran tu uh, bila dah makin lama makin duduk di bawah jadi uh, pihak pengurusan tertinggi KPM minta untuk BPG uh, membugarkan semula program PPGB ini dengan mengeluarkan uh, satu buku panduan pelaksanaan yang baru berserta dengan uh, satu surat perkeliling itisas uh, yang terkini lah. Dan uh, kalau tengok pada chat uh, box tu, saya ada kongsikan uh, tadi uh, power, apa, pautan untuk tuan-tuan uh, dan puan-puan, cikgu-cikgu semua dapatkan uh, SPI berserta dengan uh, buku panduan pelaksanaan PPGB 2.0. Uh, kalau tuan-tuan uh, dan puan-puan, cikgu-cikgu semua download uh, SPI berkenaan, dia akan keluar bersekalilah dengan buku panduan pelaksanaan dan dalam buku panduan pelaksanaan tu dah dinyatakan secara keseluruhan, eh, uh, daripada fasa satu sehingga fasa yang terakhir apa guru baru perlu laksanakan dan juga uh, apa peranan yang perlu dimainkan oleh uh, pihak sekolah dan juga bahagian iaitu BPSBP sendiri okey uh, next cik Taufik okey uh, ni yang terlibat tadi dah diperkenalkan oleh Cik Taufik next Okay, sebelum uh, kita teruskan uh, taklimat saya rasa kita tengok dulu satu uh, tayangan video animasi yang disediakan oleh uh, guru kita sebenarnya, guru-guru Buddha juga uh, daripada tim di Terengganu dan baru-baru ni salah seorang uh, yang sediakan video ni mendapat anugerah juara guru digital yang MDEC laksanakan iaitu Cikgu Goel Okay, kita tonton dulu video Silakan Cik uh, Taufik untuk paparkan. Uh, saya nak maklumkan juga uh, Webex ni penggunaan data dia agak kuat lah dia tarik. Jadi mungkin uh, kalau tempat yang data kurang tu uh, akan ada gangguan dari segi like, uh, dia lag like sikit. Dengar suara dan juga video. Uh, Cik Taufik, video tak nampak Cik Taufik. Okay, mungkin boleh tayangkan semula daripada awal berserta dengan suara. Suara tak keluar. Ya, okay, Cikgu salma minta kongsikan video dalam grup. Boleh nanti kami kongsikan link untuk video tersebut. Tak ada masalah. Nanti kami share. Boleh ke? Kalau tak dapat nanti kita share link. Mungkin rakan-rakan uh, guru boleh tengok di uh, waktu yang lain kita terus pada taklimat. Nanti kami sharekan link untuk uh, untuk video. Uh, kita share nantilah. Ah uh, ya. Uh, kejap, kita terus kejap. pada, kita slide, pada taklimat. slide taklimat. Okey, slide taklimat. Okey. Okey. Uh, saya teruskan dengan uh, taklimat untuk PPGB 2.0. Uh, sebenarnya pada dasarnya uh, objektif utama untuk PPGB adalah tiga sahaja, tak banyak pun. Yang pertama untuk mengadaptasi persetaraan komuniti dan juga budaya sekolah. Okay, sebagaimana yang kita tahu target group kita untuk program pembangunan guru baru adalah guru-guru yang pertama kali dilantik dan ditempatkan di sekolah-sekolah di bawah KPM. Uh, lantikan ni tak kira lah sama ada lantikan daripada SPP Ataupun mana-mana bahagian Sebab kita tahu ada setengah-setengah bahagian Contohnya BPI Ada keperluan uh, untuk uh, melantik guru-guru interim dan sebagainya Termasuk juga SJKT, SJKC Jadi kita nak untuk program pembangunan guru baru ni Mana-mana guru baharu Ditempatkan di sekolah Pertama kali ditempatkan di sekolah Dia terus kena mengikuti program PPGB kalau dia masuk bulan 1, satu, bulan 1 lah dia mula Kalau dia masuk bulan 7, tujuh, bulan 7 lah dia mula Dia tak ada bermula pada bulan Januari Ataupun bermula pada bulan mana-mana Pelaksanaannya adalah bermula apabila kali pertama dia ditempatkan Tak kira bulan berapa So bila dia ditempatkan, kita nak perkara pertama dia mesti mengadaptasi Persetaraan komuniti dan juga budaya sekolah Uh, kita tahulah kalau macam sekolah-sekolah di SBP ni budayanya agak berbeza dengan sekolah lain dan uh, saya rasa guru-guru baru kita pun ada yang datang daripada SBP mungkin dia dah terbiasa dengan SBP jadi dia mudah untuk mengadaptasi situasi tersebut tapi bila mereka ni dalam kalangan yang tidak pernah berada di SBP tapi uh, ditempatkan di SBP mungkin budaya uh, setempat di sekolah tersebut mereka tak biasa tambah pula nanti guru baru tersebut kita tempatkan pastu kita minta untuk jadi uh, apa ni warden dan sebagainya jadi banyak benda yang kita uh, kita minta dia belajar so perkara pertama mereka perlu mengadaptasi persekitaran komuniti dan juga budaya sekolah objektif yang kedua adalah untuk membangunkan potensi guru baru kita tahu guru baru ilmu dari segi knowledge insyaallah dia ada tapi pengalamannya kurang. Jadi kita nak potensi mereka ni dia boleh uh, mengguna pakai ilmu yang dia ada melalui pembelajaran mereka semasa di uh, universiti. Dia boleh uh, adapt dengan apa yang ada di sekolah baru dan potensi mereka kita bangunkan berdasarkan kepada aktiviti-aktiviti yang telah ditetapkan dan juga dicadangkan dalam buku uh, pelaksanaan PPGB 2.0 dan objektif tip yang ketiga adalah membangunkan kompetensi profesionalisma secara berterusan. Okay, kalau kita tengok nanti dalam buku yang uh, telah disediakan, uh, banyak uh, antaranya yang dibuat adalah untuk membangunkan uh, profesionalisma mereka antaranya kita minta dia buat PLC mengikuti program-program yang berkaitan untuk pembangunan profesionalisme yang 13 aktiviti yang telah disarankan dalam uh, kita punya pembangunan profesionalisme berterusan ataupun yang kita rekodkan dalam SPL KPM tersebut. Jadi semua-semua benda ni adalah perkara yang perlu guru-guru baru tahu dan dia perlu pastikan yang dia dapat fulfill uh, apa keperluan sekolah yang dia ditempatkan itu adalah perkara pertama yang mereka perlu tahu. Jadi a uh, saya haraplah cikgu-cikgu baru nanti yang ditempatkan di SBP sama ada yang dah ditempatkan pada Januari ataupun Februari yang lepas ataupun insyaallah pada bulan 6 bulan 7 kalau katakan ada kekosongan akan ada lagi penempatan baru itu based on pada uh, maklumat daripada BPSM lah dia kata akan ada lagi penempatan. Jadi kita nak mereka laksanakan uh, apa yang telah disarankan supaya mereka dapat sama-sama uh, membangunkan uh, sekolah yang dia ditempatkan Okay next Cik uh, Taufik okay, okay ni adalah fasa-fasa uh, yang telah dibangunkan Untuk pelaksanaan program PPGB Yang mana ada tiga fasa iaitu Fasa yang pertama kita kenali sebagai fasa orientasi Yang mana pada fasa orientasi ni hanya memakan masa 3 bulan saja iaitu bulan pertama hingga bulan ketiga mereka ditempatkan bulan pertama ni macam yang saya kata tadi kalau mula Januari dia ditempatkan Januari maka bulan pertama adalah bulan Januari kalau mereka ditempatkan pada Jun maka bulan pertama mereka adalah bulan Jun so kira je bulan Januari Februari Mac so 3 bulan lengkap adalah fasa yang pertama iaitu fasa orientasi untuk fasa orientasi ini ada beberapa perkara yang perlu guru baru lalui lah yang pertama, yang pertama berkaitan dengan lantikan Mereka dilantik dan ditempatkan di sekolah Perkara yang perlu dilaksanakan yang lain adalah Mereka perlu mendengar taklimat PPGB 2.0 ni tak kiralah daripada pihak JPN, bahagian a uh, PPD uh, ataupun BPG sendiri buat dan mungkin juga pihak bahagian uh, memohon untuk pihak uh, sekolah melaksanakan taklimat kepada guru-guru baru guru-guru baru. Ni tak ada masalah. Siapa-siapa saja boleh bagi taklimat untuk pelaksanaan program a uh, PPGB 2.0 dan uh, mereka yang pastinya perlu melapor dirilah. Uh, kami tahu kami ada juga dapat maklumat ada setengah-setengah anak-anak -setengah, uh, muda yang ditempatkan di sekolah ni mereka tak nak berada di sekolah berkenaan tak melapor diri okey jadi kita kalau yang tak melapor diri tu kita tak kira sebagai uh, mereka sebagai guru barulah mereka berada di sekolah dia lapor diri pada pengetua barulah kita anggap dia yang akan mengikuti program PPZB. Kalau dapat surat lantikan saja tapi tak pergi uh, penempatan kita tak kira sebagai hari pertama untuk mereka melaksanakan program. Okey, selain daripada itu, uh, pihak sekolah juga perlu membuat lantikan guru mentor. Uh, saya juga dapat maklumat daripada Cik Taufik yang uh, untuk di SBP memang adalah uh, macam coaching and mentoring untuk guru baru Dan saya rasa uh, tu adalah usaha yang sangat bagus lah uh, Yang dilaksanakan oleh SBP Dan uh, saya rasa nanti apa yang telah dilaksanakan oleh SBP ni Kita just uh, macam uh, apa jalkan dua-dua uh, Apa yang dilaksanakan dengan SBP dan juga apa yang dilaksanakan Dalam PPGB ni kita boleh combine tak ada masalah okay, Sebab dia adalah perkara yang lebih kurang sahaja Cuma nama sahaja berbeza dan uh, seterusnya guru-guru baru perlu melaksanakan ujian PRA. Ujian PRA ni adalah untuk kita melihat uh, apa ilmu, apa yang guru-guru baru tahu tentang uh, pendidikan. Okay, dari segi dasarnya, dari segi uh, urusan PDP dan sebagainya. So kita minta untuk guru-guru baru buat ujian PRA. Dan seterusnya akan ada bermulalah sesi pementoran apabila guru mentor dah ada, guru baru dah ada sesi pementoran bermula. Dan uh, selain daripada itu, uh, mentor juga berperanan untuk membuat semakan dokumen sebab guru-guru baru ni dia kena buatlah uh, portfolio yang sebenarnya kita dah ringkaskan tak sebagaimana mana uh, portfolio yang lama lah dan portfolio ni boleh dibuat uh, secara dua kaedah sama ada hard copy ataupun soft copy. Okay, uh, kalau yang hard copy tu maknanya dia kena tulis ataupun dia kena type dan sebagainya dan kalau yang soft copy tu dia boleh buat secara maya. Sama ada nak buat uh, guna e-book ke atau apa-apa saja. Ataupun mungkin hanya menggunakan komputer uh, dan dia type bahan-bahan tu dia just letak dalam satu folder. Dan bila uh, berlakunya saya makan dokumen dia hanya tunjukkan kepada guru mentor. Ataupun kalau keperluan pengguna. Tua guru besar untuk melihat dokumen tersebut, mereka perlu tunjukkanlah. Dan uh, saya nak maklumkan juga, mungkin uh, apabila uh, ada kelapangan pihak SVP dan juga kami di PBBJ uh, mungkin akan turun padanglah untuk sama-sama uh, berjumpa dengan guru-guru baru uh, secara face to face. Cuma buat masa ni kita tak dapat lagi melaksanakan sebegitu Dan uh, kalau ada keperluan kami akan uh, meetlah dengan guru-guru baru nanti, insya Allah. Dan uh, untuk fasa yang kedua iaitu fasa pembangunan profesionalisme keguruan dia ada uh, tiga bulan juga iaitu bulan bulan yang keempat hingga bulan yang keenam. Dan uh, pada fasa ni uh, guru-guru baru perlu uh, membuat ataupun uh, apa menyediakan ataupun membuat TNA yang telah dimuat naik dalam SPLKPM. KPM. Uh, saya nak maklumkan juga untuk guru-guru baru ni biar dia terbiasa dengan SPL KPM dan dia boleh buat semakan apa aktiviti yang telah dilaksanakan. Untuk PPGB, kita galakkan guru baru untuk buat PLC, inovasi dan sebagainya. Suka untuk saya maklumkan apa saja aktiviti yang berkaitan uh, dengan 13 aktiviti yang disarankan dalam SPL KPM tu uh, dalam my PBB tu kita minta untuk guru baru catat dan juga guru mentor boleh catatlah uh, apa yang dilaksanakan secara bersama-sama. Sebab uh, apa saja uh, yang kita uh, buat bukan hanya dapat satu perkara. Dia akan boleh dapat dua. Satu rek rekodan dalam SPL KPM dan juga MyPBB. Satu lagi untuk keperluan PPGB. Jadi tak perlu buat dua benda yang berbeza. Okay saya nampak ada yang bertanya tentang ujian PRA. Uh, kurang jelas dengan ujian PRA. Okay nanti uh, kami akan sebenarnya untuk program ni. Kita dah tambah baik kalau dulu semua uh, dalam bentuk hard copy Untuk kali ni kita dah uh, permudahkan yang mana guru-guru baru ni Bila nak buat ujian pra dan sebagainya uh, dan juga pelaporan Untuk uh, pihak KPM uh, memantau dia hanya perlu buat di peringkat uh, Dalam delima. Begitu juga dengan guru mentor dan juga uh, ketua Jabatan masing-masing. Uh, Perekodan untuk pelaporan hanya menerusi ada uh, lima. Nanti rakan-rakan saya akan tunjukkanlah uh, apa yang ada dalam D5 tu dan uh, apa yang guru-guru baru perlu uh, buat dalam D5. Okey. Untuk ujian pra tu macam yang saya kata tadi, kita nak tengok sejauh mana ilmu guru-guru baru ada tentang uh, pendidikan. Uh, tentang kpm dan sebagainya. Okey. Uh, Okey, saya teruskan untuk yang fasa yang kedua. Okay. Untuk fasa yang kedua ni kalau kita tengok ada juga aktiviti sokongan profesional dan juga bimbingan Yang ni adalah sokongan profesional dan bimbingan ni daripada pelbagai peringkat lah Sama ada daripada BPZ, daripada uh, SBP ataupun mungkin tiba-tiba uh, TKPPM -tiba ataupun KPPM nak turun nak bagi bimbingan pun Kita boleh jadikan sebagai bimbingan uh, profesional untuk guru-guru ni Uh, antaranya mungkin ada keperluan untuk guru-guru baru uh, membincangkan sesuatu dengan uh, pihak uh, KPM Ataupun pihak ketua jabatan, pengetua guru besar maka boleh buat sokongan profesional di fasa yang kedua Fasa yang pertama tadi biar dia belajar dulu apa yang ada dekat sekolah, apa yang ada pada murid, ada pada komuniti bila masuk fasa kedua ni dia dah perlu untuk membangunkan profesionalisme dia Kalau tengok sebab tu yang pertama kita nak check TNA dia Apa keperluan latihan yang dia perlu ada Okay, jadi uh, daripada situ nanti kita boleh buat analisis Okay guru ni perlukan apa-apa apa Then kita akan penuhkan keperluan guru tersebut lah Okay, dalam fasa yang kedua juga uh, Kita dah mula dengan PLC dan juga sesi, uh, sesi perkongsian Untuk sesi perkongsian ni Maknanya boleh dua-dua pihak lah Uh, mungkin uh, pihak sekolah ingin berkongsikan sesuatu dengan guru baru Ataupun guru baru dengan uh, pendekatan apa yang dia ada Dia boleh buat perkongsian kepada pihak sekolah Tak jadi masalah Dan PLC ni macam biasalah uh, Bukan hanya satu aktiviti Ada pelbagai aktiviti yang boleh dilaksanakan uh, dalam PLC So uh, kita galakkan untuk cikgu-cikgu baru ni melaksanakan PLC Dan uh, pada fasa yang kedua ni Hujung fasa yang kedua, guru-guru baru ni akan dinilai untuk kali pertama. Dan penilaian ni akan dibuat oleh uh, guru mentor. Selain daripada guru mentor, penilaian juga akan dibuat oleh ketua jabatan masing-masing. Maknanya pengetua di peringkat sekolah lah. Uh, pengetua akan buat uh, sedikit verifikasi penilaian kepada apa yang telah dilaksanakan oleh guru baru. Dan untuk fasa yang ketiga iaitu fasa yang melibatkan bulan ke-7 hingga bulan ke-12 Iaitu fasa pengembangan profesional, uh, profesionalisme keguruan Yang ni kita dah kena minta guru-guru baru terlibat dengan aktiviti di luar daripada sekolah Untuk program pembangunan profesionalisme yang lebih berstruktur Kita nak kalau boleh guru baru ni tahun pertama tu dia dah ada fokus laluan Uh, kerjaya dia dan juga laluan Untuk latihan kepada dia Mungkin ada guru-guru baru Aim eh, dia nak jadi guru cemelang So daripada awal tu kita dah minta untuk dia uh, Tengok apa keperluan Untuk menjadi guru cemelang Kita jangan tunggu dah tahun kedua, tahun ketiga Baru nak, okay uh, awak uh, Boleh join jadi guru cemelang Tapi kena sediakan ini-ini Daripada awal kita dah mula tengok laluan Kerjaya dia dan juga apa laluan Latihan yang perlu mereka penuhkan dan uh, pada fasa yang ketiga juga akan ada semakan dokumen uh, pembuktian iaitu yang tadilah maknanya portfolio yang uh, yang telah disediakan oleh guru baru ni kita akan buat semakan kali kedua dan juga penilaian kali kedua akan berlaku pada fasa yang terakhir okey andai kata uh, penilaian kali kedua tidak ada masalah dan guru-guru baru ni dah diverify oleh pihak pengetua maka uh, dia boleh selesaikan program PPGB ni dalam tempoh 1 tahun Andai kata uh, apa yang dilaksanakan oleh guru-guru baru ni Ada benda yang kita kata tak sampai lah apa yang sekolah nak Ataupun apa yang pengetua perlukan Maka program ini boleh diteruskan dalam tempoh sehingga 3 tahun Tak jadi masalah Dan pada uh, fasa yang terakhir ni akan ada ujian post Untuk kita tengok balik kita nak compare antara pra dengan post tu ada tak penambahbaikan ilmu yang ada pada guru-guru baru? Dan juga uh, dalam fasa yang terakhir juga kita akan minta untuk guru-guru baru membuat penilaian kediri SGM 2.0 iaitu Standard Guru Malaysia 2.0. Untuk masa ni Standard Guru Malaysia 2.0 uh, semua dah siap cuma belum dilancarkan oleh Menteri uh, Pendidikan lagi dan insyaAllah uh, sebaik sahaja ianya dilancarkan maka penilaian Kediri ni kita akan uh, upload dalam bentuk untuk dijawab oleh guru-guru. Okay, dan uh, untuk yang terakhir adalah uh, diperaku oleh ketua jabatan dan guru-guru baru ini, guru-guru uh, baru ni yang dah tamat uh, program akan mendapat sijil penyertaan. Suka untuk saya maklumkan juga sijil penyertaan akan diberi kepada guru baru, sijil penghargaan akan diberi kepada guru mentor dan Sijil ini akan digenerate, akan dijana menerusi SPL KPM Dan uh, pihak sekolah tak perlu buat sijil asing lah Kita akan dapatkan sijil secara digital yang ditanda tangani oleh peringkat BPG Ataupun uh, kita akan cuba usulkan untuk peringkat yang lebih tinggi iaitu TKPPM uh, Untuk menandatangani sijil digital tersebut Dan uh, saya uh, nak maklumkan juga Guru-guru di SBP ni saya tahulah datangnya daripada uh, Universiti Awam dan uh, suka untuk diingatkan supaya guru-guru baru ni sentiasa communicate dengan uh, pihak sekolah dan juga pihak SBP berkaitan dengan urusan program transformasi minda. Uh, dalam tempoh uh, mereka ditempatkan tu awal tu tahun tu kalau boleh dia dah mula untuk Mencari ruang dan peluang untuk mengikuti urusan program uh, inilah uh, transformasi minda dah pergi supaya tak berlaku isu uh, dah sampai hujung tahun ketiga masih tak pergi lagi uh, PTM nanti akan ada masalah dari segi untuk pengesahan jawatan bila guru-guru baru ni tak disahkan uh, saya risau nanti. Dari segi kelebihan-kelebihan tu mereka tak dapatlah Kelebihan yang utama adalah Guru-guru ni untuk mengikuti ataupun Mendapatkan HLP ataupun pergi ke kursus-kursus yang menarik Yang disediakan oleh KPM Buat masa ni memang Kursus banyak yang tak boleh dilaksanakan di luar negara sebenarnya Ada juga program-program yang dianjurkan oleh KPM ni akan kita pergi hantar ke luar negara Antaranya untuk guru baru uh, Salah satu Yang menarik mungkin adalah Program ComTab lah uh, Korea, Malaysia uh, Teachers program uh, Exchange program eh uh, Kalau di SBP salah satu sekolah uh, SBP uh, Cikgu Syairah saya lupa nama penuh dia Di uh, Seri Puteri dia pernah join ComTab uh, mungkin Mungkin sharing boleh dibuat oleh Cikgu Syirah ni macam mana untuk guru-guru baru ni dia mula untuk merangka apa yang dia perlu buat bagi membolehkan uh, mereka pergi ke luar negara sebagaimana yang dilalui oleh Cikgu Shirah tersebut. Okay. Dan uh Sebagaimana yang dinyatakan tadi, uh, mohon untuk tuan-tuan dan puan-puan, cikgu-cikgu, rakan-rakan guru saya dalam ni untuk mengingatkan guru-guru baru ni tentang PTM lah supaya mereka dapat keistimewaan-keistimewaan yang lain sebagaimana guru-guru uh, yang telah disahkan dalam jawatan. Okay. Uh, seterusnya, uh, mungkin next slide, Cik Taufik. Okay. Yang berikutnya adalah tentang keberhasilan. Setiap apa yang dilaksanakan oleh guru-guru uh, baru ni, kita ada target keberhasilannya lah uh, dari segi uh, fasa orientasi sehingga fasa yang ketiga. Untuk keberhasilan ni, uh, saya mohon untuk Puan Rosalita jelaskan dan uh, saya nak maklumkan juga apa yang dijelaskan oleh Puan Rosalita sebentar nanti adalah uh, dari segi rumusan atau ringkasan sahaja. Jika tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan cikgu-cikgu semua nak dapatkan secara keseluruhan boleh download uh, buku panduan yang telah disediakan dan dalam tu nanti uh, boleh tengoklah keseluruhan dia hanya bukan hanya keberhasilan uh, keberhasilan sahaja yang kita kongsi dalam buku tu kita turut uh, masukkan contoh-contoh aktiviti untuk mencapai keberhasilan tersebut. Uh, sila Puan Rozan untuk teruskan. Okey, baiklah. Terima kasih uh, Puan Aida selaku ketua penolong pengarah unit pematuhan standard guru BPJ ya yeah. Bismillahirrahmanirrahim uh, yang baru saya uh, Samsudin Mustafa iaitu timbalan pengarah bagi bahagian pengurusan sekolah berasrama penuh uh, dan juga rakan-rakan guru sekalian Assalamualaikum warahmatullahi Okey uh, sebelum tu saya nak tanya dengar eh, jelas apa yang Uh, so saya ada, ada eh? dengar? Ya, Alhamdulillah. Okey, okey. Okey, baiklah. Uh, seperti mana yang uh, Puan KPP saya tadi terangkan berkenaan, berkenaan dengan apa ni pelaksanaan, proses pelaksanaan tu daripada setiap fasa bila kita laksanakan aktiviti dan tentulah kita ada keberhasilan dia. Dengan itu, walaupun bagaimanapun, dengan uh, mau mem melaksanakan aktiviti-aktiviti tersebut kaedah pelaksanaan suku untuk saya nyatakan kaedah pelaksanaan dia kita boleh buat uh, gunakan macam mana nak buat penerangan boleh gunakan perbincangan boleh pemerhatian dan catatan pun boleh pengumpulan maklumat bimbingan ceramah bengkel ziarah lawatan itu adalah kaedah dia aktiviti memang yang dinyatakan oleh Waida tadi. Kaedah nak buat aktiviti tu itulah yang saya cakap tadi. Dari segi penerangan, perbincangan, pemerhatian, pengumpulan maklumat, bimbingan dan sebagainya lah. Okey. Baiklah. Dengan itu, dengan ada aktiviti, kita ada keberhasilan. Saya masuk keberhasilan pada fasa orientasi iaitu fasa pertama. Okey. Fasa pertama adalah fasa orientasi di mana uh, di sini kita boleh nampak di sini kebiasaan pertama adalah guru baru dapat menerap dan mengamalkan nilai-nilai profesionalisme keguruan dalam tugas. Yang ini lebih kepada profesionalisme keguruan. Okey bila profesionalisme keguruan means a uh, cikgu-cikgu akan dapat dengan aktiviti yang tersebut cikgu-cikgu akan dapat merealisasikan fokus KPM, tahu kod-kod etika keguruan, tahu standard Guru Malaysia 2.0 tu macam mana? Tahu sistem-sistem yang ada dalam KPM. Okey, lebih pada profesionalisme keguruan. Jadi a uh, cikgu-cikgu baru kena tahulah tentang berkenaan perkara ni yang ada di KPM sedang berlangsung. Okey, seterusnya keberhasilan kedua. Guru-guru baru memahami dan bersedia untuk menyesuaikan diri dengan persekitaran dan amalan kerja serta menghormati Budaya dan adat resam komuniti setempat Yang ini bila kita masuk tempat orang dah tentu kita kena tahu Segala budaya organisasi dan persekitaran sekolah ha, Itu hasil dia tahu Kita tahu kat sekolah tu apa visi dia apa misi dia Cikgu tahu latar belakang pencapaian murid kat sekolah tersebut ha, Jadi dia boleh adjust dia punya pengajaran dia kan Bila kita tahu latar belakang Tahu taraf institusi Tahu budaya kerja cikgu-cikgu kat, kat sekolah belajar Okey, jadi hasil dia dia akan tahu faham budaya organisasi persidangan sekolah seterusnya ke bahagian tiga guru baru mengetahui dan memahami tugas-tugas pentadbiran dan pengurusan sekolah yang ini guru-guru baru juga tak kena tahu dapatkan hasil di mana lebih fokus kepada pentadbiran dan pengurusan sekolah yang ini tahu lah tentang jawatan kuasa kat sekolah tu macam mana. Pertakbiran kat sekolah tu macam mana. Apa polisi kat sekolah tu. Macam mana dia buat urusan headcount. Macam mana anak nak uruskan pengurusan teknologi maklumat di situ. Pengurusan pertakbiran, pengurusan sekolah. Even PIBG pun dia kena ambil tahu. Itu adalah pengurusan sekolah. Okay. So Bermaksud keberhasilannya cikgu-cikgu itu, itu tahu berkenaan dengan pentadbiran dan pengurusan sekolah di situ. Okey. Jadi seterusnya keberhasilan empat, guru baru mengetahui dan mendalami peranan dan tanggungjawab guru sebagai penjawat awam. Yang ini dah tentulah sebab bila masuk profesion keguruan, di mana ia tertakluk di bawah penjawab awam. Okay, dengan, dengan itu kita kena tahu perkeliling-perkeliling perkhidmatan awam kena peka dengan perkeliling KPM, dasar program KPM yang sedang berlangsung yang sedang uh, diguna pakai sekarang ni. Okay, jadi kena fahamlah tentang uh, uh, kalau perkeliling perkhidmatan awam tu kita kena cakap pasal perintah-perintah am, -perintah um, bab A hingga bab G, perkeliling perkhidmatan pendidikan uh, okay, pendaharaan, akta pendidikan macam mana, falsafah pendidikan kebangsaan macam mana, itu adalah benda yang umum dan sepatutnya seorang guru tu kena tahu lah perkara ni. Itu normal lah. Eh? Jadi cikgu, -cikgu dah kena tahu lah perkara tu. Okey, seterusnya ke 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 keberhasilan lima. Uh, yang ini guru baru memahami dan bersedia untuk melaksanakan tugas-tugas pengurusan sekolah. Okey, yang ini lebih kepada pengurusan HEM. Kasiah murid, pengurusan kurikulum, pengurusan co-kurikulum. Uh, jadi, kalau saya cakap macam ni, cikgu-cikgu tu dia dapat, dia tahu, dia faham macam mana nak uruskan dalam soal pengurusan HEM. Contoh activity. Uh, buku teks tu. Macam mana dia orang cikgu-cikgu uruskan macam mana dic dic uruskan kebajikan murid murid sorry dan juga pengurusan bila ada bencana macam mana uh, pengurusan sekolah buat uh, itu adalah lebih kepada hem okey masuk kepada sasian murid uh, Boleh tengok pada salah laku murid macam mana nak rekod uh, disiplin-disiplin murid tu semua pengenaan dengan kurikulum saya kasih contoh ni lebih kepada uh, akademik kita lah uh, macam mana nak buat rancangan tahunan rancangan harian uh, lagi macam nak uruskan uh, Sega, PSS Tahu DSKP, dokumen standard kurikulum yang dibuat, digunakan sekarang. Jadi, itu adalah kurikulum. Contoh, kalau pengurusan co-kurikulum pula. Co-kurikulum lebih kepada aktiviti kokoh lah. Okay, SKJSK, uh, macam mana nak dalam uniform tu, uh, pengurusan dalam uniform macam mana ni all handle dalam dan uh, ni selain daripada uniform kita ada uh, permainan kita ada uh, club bagaimana itu dah adalah urusan core curriculum dengan itu cikgu-cikgu -cik kena tahu guru-guru baru tahu bersedia untuk jalankan tugas-tugas daripada HEM, Sasyah Murid, curriculum dan core curriculum okay? masuk ke bahasa 6 yang ini ini guru baru memahami dan bersedia melaksanakan tugas-tugas pengurusan sukan. ini lebih kepada sukan. Okay, pengurusan sukan. Jadi tahulah bagaimana nak urus satu murid satu sukan. Macam mana nak berikan tentang kejurulatihan. Macam mana untuk buat ke pengadil pengadilan. Jurulatih dengan pengadil lain. Eh? Jurulatih lain, pengadil lain. Macam mana bagaimana tahu uruskan. Itu adalah kebhasilan enam. Okay, kalau macam itu kita boleh katakan dalam fasa orientasi ini, kita ada uh, ada berapa nak hasilkan, nak dapat apa? Uh, bulan ada enam. Enam kebhasilan iaitu pertama berkenaan dengan profes, uh, profesionalisme keguruan. Kedua berkenaan dengan budaya organisasi dan pesteran sekolah. Ketiga, pentadbiran dan pengurusan sekolah kena tahu keempat periling am, perkhidmatan awam, perkhidmatan dan juga perkhidmatan data KPM kena ambil tahu. Seterusnya, yang kelima pengurusan HEM, tasia murid, kurikulum, co-kurikulum kena ambil tahu dan tahu eh. Semua faham eh. Jadinya seterusnya adalah last kali pengurusan sukan. Dia ada enam keberhasilan dalam fasa orientasi. Okey boleh faham eh. Kebasilan dalam forest apa yang kita nak dapat ada enam tu. Alright. Okay, masuk. Uh, fasa adalah fasa pengenalan dulu. Uh, okay. Masuk pada fasa pembangunan. Dah naik step dah. Okay. Kebasilan bagi fasa pembangunan. Okay, next slide. Tidak tak. Tukar. Ambil. next slide. Fasa pembangunan. Profesional semua keguruan. Okay. Yang ini ada eh uh, ya ini pasal pembangunan profesionalisme keguruan kita ada dalam tujuh tak silap saya okey pertama keberhasilan dia adalah guru baru menerap dan mengamalkan nilai-nilai profesionalisme keguruan dalam tugas harian yang ini lebih kepada PDP pasal pertama tu lebih kepada PDP jadi cikgu-cikgu baru kena ambil tahulah uh, macam mana nak buat dan mengamalkan maksudnya dah start buat eh mengamalkan nilai-nilai profesionalisme keguruan uh, kalau dalam PDP tu dah tentulah dia kena mengajar atau tentu dia kena tahu tentang kandungan mata pelajaran dia kena tahu pasal PBS dia kena tahu untuk uh, pelaksanaan PDP uh, nak buat saintasi ke gunakan ABM ke uh, gunakan KBAT ke dan sebagainya lah gunakan segala kemahiran yang ada yang itu adalah proses PDP kebahagian dua, kebahagian dua adalah guru baru dapat uh, melaksanakan penilaian dan pentaksiran murid dengan format dan kaedah yang ber bertepatan dengan kehendak penilaian. Yang ini uh, uh, di mana lebih kepada penilaian dan pentaksiran pencapaian murid. Okey, yang ini yang kedua ni kebiasaannya adalah penilaian dan pentaksiran pencapaian murid. Cikgu-cikgu tahu dan boleh buat berkenaan dengan uh, penilaian pentaksiran murid. Dia tahu bagaimana nak handle PBS, a uh, UPSR dah tak ada eh. Uh, okay, dan pentaksiran PT3 pun dah ditangguhkan sebentar. So, teruskan pada SPM. Uh, lagi berkenaan dengan cara penilaian pembelajaran murid kena tahu refleksi pengajaran guru bila nak buat penilaian tu kena ada refleksi. Okay. Jadi, dari pentaksiran tahu ke dua, cikgu-cikgu ni boleh dapat uh, lebih uh, faham dan boleh buat berkenaan dengan penilaian dan pentaksiran bagi murid. Okey, seterusnya ke bahagian tiga. Guru baru dapat mengurus dan memastikan bilik darjah sentiasa berada di dalam kondisif dan menyumbang kepada kelancaran PDP. Yang ini terang menerang cakap memang pengurusan darjah. Pengurusan bilik dajah boleh tahu bila dalam pengurusan bilik darjah dalam kelas tu kita nak suasana yang sangat kondisif. Yang selesa antara guru dan juga di mana kita kena handle Kelas kita, macam mana kita nak buat uh, Kelas kita lebih Biasa untuk cik budak-budak Terima segalanya dengan baik Even pengawalan murid pun sama Jangan kita masuk cik Budak-budak duduk atas meja ke Macam mana uh, bawah meja Itu tu kena jaga Jadi kena tahu uh, Pengurusan struktur susunan Dalam kelas pun kena Kualifikasi supaya Pembelajaran boleh berlaku dengan baik Okey, seterusnya ke bahasa Pelan keempat, uh, guru baru dapat bersama-sama berinovasi dalam merancang dan mengurus program berkaitan disiplin, kebajikan dan kaunseling. Nah, ini kebajikan empat, lebih pada pengurusan disiplin, kebajikan murid dan kaunseling. Cikgu, Cikgu perlu tahu, perlu faham dan mengamalkan juga. Eh. Ini berkenaan dengan tahu tentang perkiling itu mengenai disiplin-disiplin pelajar. Okey lagi dia boleh kena pasti uh, apa ni kesan disiplin murid. So dia nak rekod kat mana, menguruskan kebajikan dia, memotivasikan, menguruskan kebajikan murid dan sebagainya. Okey. Jadi uh, terusnya uh, itu adalah lebih pada disiplin kebajikan counseling. Masuk ke bahasa yang lima, guru baru dapat mengurus serta melaksanakan urusan berkaitan pengurusan fail dan aktiviti kurikulum, kurikulum. So sekarang ni fail, tak, tak, maksudnya bila cik-cikgu ni tahu makna tanakan segala macam dalam sama fail-fail kena teratur. Jangan campak-campak memang tak jumpa. Jadi kena uruskan fail dengan bijak dan Aa, bersistematik sistem file kena ada, pekerja-pekerja dasar berkaitan kena ada dan juga aa, cara ya, nak merekod saya tu saya. lebih baik eh. Okey. Seterusnya uh, nombor uh, kebasaran yang keenam adalah guru baru dapat mengurus serta melaksanakan tata cara kewangan uh -huh. seperti yang telah ditetapkan dalam perkeliling perbandaan. Yang ini lebih kepada pengurusan kewangan pentadbiran sekolah dan institusi pendidikan di mana kat sini kena tahulah mana elang-elang tu pergi, apa biasiswa yang kita dapat, apa macam mana cara nak kutipan peraturan yang dibuat, kena tahu perkeliling perbendaharaan semasa. jadi yang ini lebih kepada kewangan. Macam mana pengurusan kewangan tu dibuat. Maka berhasilannya ke tujuh guru baru dapat bersama berinovasi dalam merancang dan mengurus program-program dengan semula. Yang ini ya, tentulah berkenaan dengan segala program kat sekolah, dia join. Segala program kat sekolah, dia masuk. Dia ikuti, dia bersama. Untuk dapat kebahasaan ini. Dia bagaimana nak merancang satu program. Macam mana nak buat pelan tindakan satu program mana nak buat kerja, konsep nak buat sepenyelarasan tugasan jadi dia dah terdedah dengan benda tu okey jadi kat sini saya katakan untuk fasa pembang uh, sorry fasa pembangunan dia ada tujuh perbahasan iaitu proses PDP dia ini dia dah mula tahu eh seterusnya yang uh, kedua penilaian pentaksiran dia dah tahu dah nak buat penilaian pentaksiran macam mana Dan ketiga pengawalan uh, bid pengawasan bilik daya keempat adalah uh, pengurusan tadbir kebajikan timret kelima adalah pengurusan fail keenam adalah pengurusan kewangan dan pentadbiran sekolah dan yang last sekali adalah pengurusan program-program maksudnya tujuh ni dalam kebasilan untuk fasa pembangunan uh, profesionalisme keguruan okey Uh, seterusnya, bila dah ada fasa orientasi, kita pergi pada fasa pembangunan. Pembangunan fasa dia baru tahu, dia tahu je. Uh, jadi masuk-masuk fasa pembangunan, dia buat apa? Dia dah, dia dah menghayati, dia dah join kat situ. Dia dah amalkan. Masuk pada fasa, hmm, seterusnya adalah fasa pengembangan. Dah start untuk fasa pengembangan. Pengembangan adalah dia kembang. Ida tahu, dia dah buat, dikembangkan. Okey, sekarang ini adalah fasa pengembangan profesional keguruan. Jadi kita boleh tengok kat situ keberhasilan dia ada ada empat. Okey, pertama untuk fasa ini adalah uh, berkenaan dengan uh, menghasilkan penulisan pengkaryaan atau uh, untuk penambahbaikan proses PDP. Bermaksud ini dia dah tahu dah semua benda Tiba masa dia untuk memperkembangkan mana dia boleh buat karyaan dia. Dia boleh bantu buat majalah sekolah. Dia boleh buat uh, penulisan daripada segi uh, penghasilan modul. Dia dah ada idea. Dia boleh buat seni kreatif dia. Pengkaryaan, eh. penulisan buku. Daripada situ dia boleh buat uh, mencetuskan uh, penulisan. Pe keadaan yang kreatif kat situ. Jadi ia adalah yang bagi keberhasilan pertama. Masuk keberhasilan yang kedua, menghasilkan mutu pengajaran yang lebih berkualiti. Yang ini bila dia dah, dah mengamalkan, dia dah mengajar, dia akan dia cuba memperbetulkan, memperbaiki setiap masa dan dia akan hasilkan mutu pengajaran yang berkualiti itu dia perlu ada PLC dan juga perkongsian amalan PLC ni lebih pada professional learning community di mana uh, uh, perkongsian amalan terbaik kita kongsikan kemahiran itu dia share kan dia punya kemahiran dia uh, share kan macam mana kalau dia bijak dalam IT dia boleh share pada cikgu-cikgu semua macam mana nak membuat sesuatu gunakan video ke, gunakan apa ke segala aplikasi yang dia bijak. Dia, dia boleh buat eh, ya, yang dia mahir. Dan dia boleh buat kursi ke pengetahuan yang dia ada. dia boleh uh, dengan itu dia boleh buat hu, ber, boleh berhubung dan berkomunikasi uh, bersama para petakbir, guru-guru, komuniti sekolah. Uh, even dan semula kalau dia nak buat jaringan dengan universiti pun boleh lah ataupun jadi dia akan lebih memperkembangkan potensi dia itu adalah fasa Kedua Masuk ke pasal ketiga meningkatkan kompetensi di dalam talian perbolehan mengaplikasi bahan multimedia melaksanakan PDP yang terhadap e pembelajaran Sekarang pun dah dituntut dah perkara ini dalam e-Pembelajaran Jadi saya tak boleh nak cakap memang betul e-Pembelajaran sedang berlangsung sekarang ni Jadi dengan itu cikgu-cikgu uh, guna cikgu, uh, cikgu, kaki pembelajaran ni lebih, lebih baik, lebih uh, besar penggunaan dia. Jadi dalam e pembelajaran kita boleh cakap pasal kalau kat sistem kita dah ada EPSA, kita ada SPL KPM, kita ada Zoom, kita ada Skype, kita ada Google Meet, kita ada Gu uh, Google, Classroom, kita ada YouTube. Kita juga uh, sekarang ni kita guna Webex kan. Jadi penggunaan tu lebih meluas sebenarnya. Okey, jadi cikgu-cikgu akan akan ada hasil benda di pembelajaran Ya, uh, keempat, guru baru dapat menghasilkan jalinan kerjasama yang padu dalam kalangan guru, murid, pentadbir dan komuniti dengan itu. Bahagian keempat ni dia akan dilibatkan semua komuniti. Ya, ini bila kita buat hari sukan ke, kita buat hari kesemelangan ke, kita buat musyarakat PIBG ke, kita buat apa-apa jaringan dengan universiti. Situ pun penduduk uh, setempat ke salah tapi kita ada jaringan Jadi benda tu akan hasilkan kerja di antara guru baru dengan semua Okey, merancang aktiviti dalam melaksanakan aktiviti Okey, ini adalah jaringan Okey, yang itu adalah fasa pengembangan profesionalisme keguruan Di mana yang itu adalah yang, fasa yang last kali kita akan dapat menghasilkan penulisan perkaryaan Yang pertama, yang kedua kita boleh share cikgu tu boleh dapat sharekan dia punya uh, kelebihan yang ada, kemahiran yang ada, perkongsian uh, amalan eh. Yang seterusnya adalah e pembelajaran. Yang keempat adalah uh, ke a kemahiran. Yang dia cakap jat -jat. sini daripada fasa ah, orientasi masuk okay. pembangunan. Last kali adalah pengembangan Okay, boleh nampak eh? Starting tengah-tengah dia amalkan dan last kali dia kembangkan. Ok itu hasil yang guru-guru baru akan dapat Okey, selanjutnya saya masuk pada fasa uh, peranan dan tanggungjawab eh? Masuk dari, dari segi peranan dan tanggungjawab uh, Kat sini Alright fasa yang ini peranan dan tanggungjawab Di mana pertama adalah bahagian di KPM Dekat Bahagian di KPM lebih pada BPSPP lah yang ini adalah memastikan taklimat PPGB 2.0 kepada guru baru dilaksanakan dengan kerjasama JPN Institusi Pendidikan dan memang sedang berlangsung sekarang ni Yang kedua adalah memastikan program dilaksanakan mengikut garis panduan Yang ini memang kita kena ikut garis panduan seperti biasa Barulah benda tu jalan dengan uh, dalam kontrak eh Seterusnya menyelaras laporan PJP 2.0 mengikut keperluan BPJ kena ada pelaporan tadi. The, seterusnya adalah menyalur, menyalur, data dan maklumat guru baru kepada bahagian yang terlibat. Okey, ini memang kena salurkan data lah. Kalau data, data guru baru ke. kena salurkan pada sesuatu sekolah, sekolah yang uh, ada dan juga uh, ada kolaborasi lah dengan sekolah-sekolah di bawah bahagian masing-masing. Okey, seterusnya. Uh, seterusnya peranan JPN slide seterusnya tu saya punya lambat okey peranan JPN ni uh, lebih jika BPSBP akan menggunakan akan akan apa orang cakap me memerlukan uh, JPN dalam um, uh, menguruskan perkara-perkara dalam pengurusan program PGP ini boleh berurusan dengan JPN juga melalui unit bakat seperti manusia JPN tapi setahu saya BPSVP dia buat straight je. Dia terus saja. Okey. Dia lebih kepada dia terus ke sekolah dia masing-masing. Okey, tapi dalam masa yang sama kalau nak perlukan bantuan daripada JPN pun tak ada masalah. Ini adalah peranan JPN. Saya boleh cakap uh, saya teruskan dia dan saya baca sekali lalu. Saya okay, memastikan unit pengurusan bakat saya atau semua manusia menjalankan peranan sebagai penyelia dan penyelaras pelaksanaan. Nombor 2 menyampaikan taklimat PPGB yang ini sebab tu saya kata bahagian dah buat dah ni. Yang ketiga memanatkan PPGB tu pun kepada pegawai di PPD. Ini pun tak ada masalah. Okey, seterusnya menguruskan dan menyelaras latihan kementoran. Yang kelima adalah menyediakan khidmat kunjung bantu. Okey, ini peranan JPN. Okey, tak apa kita skip. Kita pergi terus ke yang seterusnya adalah peranan PPD slide seterusnya peranan BPD yang ni pun saya boleh skip boleh tak okey sebab kita BPSBP terus ke sekolah okey saya boleh skip Ah, uh, ya uh, yang ini adalah peranan pihak sekolah okey sekolah kena ada melantik mentor yang sesuai Ah, uh, satu guru satu mentor jadi sekolah akan keluarkan sendiri surat lantikan mentor Surat akuan terima mentor dan guru baru. Mana nak dapat surat lantikan tu semua? mana nak buat, uh, ada contoh ke yang risau? Yang itu uh, dalam dokumentasi ada. Okay. Dalam buku panduan pun ada. Dalam delima nanti pun ada. Nanti ada yang nanti akan rakan saya akan uh, ceritakan sedang, uh, kenaan dengan dokumentasi. Eh. Terusnya nombor dua, mengesahkan portfolio guru baru. Mengesahkan portfolio, uh, ini memang tugasan pihak sekolah lah uh, untuk sahkan portfolio cikgu-cikgu. Okey, seterusnya Okay. Uh, kita boleh dapat peranan organisasi institusi, institusi pendidikan kat sini kalau kita boleh tengok kat sini guru baru tu ero dia semua in up tu semua kat dia. Bermaksud dia menerima dan dia memberi juga. Dia boleh beri idea dan dia juga menerima. Jadi sebab tu kita boleh berkembang kat situ. Alright. Jadi uh, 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 penghasilan dia adalah dengan bantuan guru mentor, orang melaksanakan Ketua jabatan okay, kerjasama yang dia laksanakan di mana kalau guru mentor tu kita tahulah cikgu -cik mentor dia Ketua jabatan tu apa kita boleh skopkan kepada pengarah, pengetua, guru besar, timbalan pengarah, GPK pentadbiran, GPK koko, GPK hem dan itu kita boleh skopkan ke Ketua jabatan rakan sekerja, rakan sekerja ni siapa? ketua jabatan kolej, pensyarah, ketua bidang, guru kaunseling, guru ICT, ketua penetia, guru cemerlang dan lain-lain lebih pada rakan sekerja. Okey, rakan sekerja ya dan juga ketua jabatan okey nampak eh aspek apa yang kita boleh tengok kat sini Jadi ya, ada in out uh, menerima dan memberi. Okey. Seterusnya ya, masuk kepada peranan ketua jabatan. Betul. Okey, peranan ketua jabatan. Ah uh, ini saya bacakan nombor satu itu membentuk jawatankasa PPGP 2.0. Ketua-ketua jabatan perlu lantik jawatankasa PPGP 2.0. Uh, seterusnya, keluarkan surat lantikan seperti mana saya cakap tadi. Uh, ketiga, memastikan pelaksanaan PPGP 2.0 di peringkat sekolah selaras dengan garis panduan. Yang ini ketua-ketua jabatan kena pastikanlah semua sekali on track ikut garis panduan. Keempat, memberi sokongan terhadap uh, memang perlu baru. ini memang kena rapat dengan cikgu-cikgu baru untuk bagikan sokongan Profesor Isma. Sokongan daripada satu jabatan sendiri. jangan biar cikgu baru macam tu je. Jadinya kita kena ada sokongan daripada someone, somebody. Alright. Seterusnya nombor lima, melaksanakan pemantauan berkala dan berterusan terhadap dan PDP ini. Betul dalam aspek PDP. So sekarang ni a uh, kena memang cikgu lebih pada PDP. So dengan itu kena ada pemantauan dan juga uh, pemantauan yang berterusan berkenaan dengan PDP uh, guru guru baru. Okey. seterusnya nombor 6 memastikan guru baru yang memerlukan khidmat kaunseling dirujuk. Ah yang ini um, bila apa-apa jadi dengan guru, guru baru siapa yang paling dekat memang tahu. Jabatan kena main peranan tak ada apa-apa um, permasalahan atau isu guru-guru baru ni. Jadi dengan itu kena alurkan ke tempat yang betul lah. Okay. Kita boleh bawa pergi kat kaunseling ke, kita bawa macam mana ke, kita bawa berunding ke apa ke. Yang ini adalah memastikan guru memerlukan khidmat kaunseling yang sebetulnya. Okay. So, nombor tujuh. Jalankan -jalan penilaian pelaksanaan PPGB 2.0 melalui perbincangan bersama guru mentor ha, Yang ini memang ada sebab kita ada feedback daripada guru mentor tu sendiri Okey Terus ni nombor 8 Membuat perakuan untuk cadangan pengesahan dalam perkhidmatan guru baru Dalam tempoh masa yang telah ditetapkan dan memenuhi syarat-syarat digariskan oleh pihak Serang Jaya Perkhidmatan Pendidikan iaitu SPP Yang ini adalah tentang pengesahan perkhidmatan pengesahan ya, pengesahan perkhidmatan tu dia adalah di bawah SPP. PPGB program pembangunan guru baru ini adalah satu sokongan bagi ketua jabatan untuk faham nilai cikgu dia. Bila dia tengok guru baru dia bersedia dalam untuk jadi guru yang sebaiknya. Jadi dia ada point untuk bantu untuk sokong guru-guru uh, ini sah jawatan. Okey. Bukan saya tak cakap tak buat PPGB tak boleh lulus, tak boleh sah jawatan. Tidak. PPGB adalah something yang ketua jabatan boleh gunakan boleh ukur guru-guru uh, baru dia untuk dia bantu untuk dia sahkan uh, untuk bantu dia sokong untuk pengesahan jawatan cikgu tu. Okey, bantu. Faham? Okey, so PPGB ni adalah panduan untuk ketua jabatan menilai guru-guru uh, baru bagi sokong uh, pengesahan jawatan. Okey, seterusnya masuk kepada guru mentor. Okey, mentor uh, yang ini yang ini yang paling rapat dengan guru guru baru di mana dia perlu memberi bimbingan, tunjuk ajar dan sokongan kepada perkembangan potensi uh, kompetensi guru baru dalam bidang PDP, pengurusan kurikulum, pengurusan sekolah, pengurusan hal ehwal murid juga pembangunan profesional guru. Jadi yang ini kena tahulah berkenaan dengan uh, cik cikgu guru mentor kena adalah bimbingan tunjuk ajar ni kena rapat eh. Kena faham, kena tahu, kena bimbing dia orang. Okey, nombor dua, memberi sokongan dan bantuan kepada guru baru Dari aspek kebajikan emosi, jati diri dan motivasi diri Ya, memang cikgu-cikgu baru ni dia macam uh, Orang kata pun Banyak okay. Jadi, kena ada sokongan daripada emosi Daripada cikgu-cikgu yang lebih berpengalaman Tak nak dia down Sentiasa sokong Okey Seterusnya Aa, melaksanakan pemantauan secara formal dan tidak formal. Kurang-kurangnya dua waktu seminggu. Yang ini tak ada masalah. Tak formal ke, tak formal ke, setakat jumpa kat kantin bertegur ke, terangkan ke, itu pun dah jadi pementoran. Okey. Terusnya nombor empat, membimbing guru baru tentang asas menjalankan kajian tindakan berasaskan sekolah. Membimbing guru bahawa baru tentang asas menjalankan kajian tindakan. Yang ini kajian tindakan. Jadi kajian tindakan ni kena adalah uh, bantuan guru. Bagi dia mesti nak cari idea, nak faham, nak tahu. Jadi kena adalah. Okey. Seterusnya a uh, nombor melaksanakan pemantauan secara berkala dan berterusan terhadap PDP dan perkembangan profesi semua guru baru. Pemantauan memang guru mentor memang kena pantau anak buah dia. Jadi kena tengoklah macam mana supaya segalanya dapat dilaksanakan, PDP dapat dilaksanakan dengan baik dan pemantauan itu secara berterusan supaya kita dapat menambah baik uh, kemahiran guru baru, kesediaan guru baru tersebut. Okey, nombor enam. Melaksanakan pentaksiran dan penilaian sebanyak dua kali dalam setahun yang ini, uh, pentaksiran guru-guru mentor memang kena ada pentaksiran dan penilaian. Dua kali je, bulan enam, bulan dua belas ah uh, ya ini memang ada dalam delima nanti sekarang uh, dekat situ kita boleh tik tik je kat situ alright uh, yang mana nak tengok delima tu nanti akan, saya akan bertanggah berkenaan dengan delima Okay, guru mentor ya ini adalah seterusnya slide untuk guru baru tu sendiri apa cikgu cik-cik guru baru kena buat tanggungjawab dia saya punya lama macam mana tak uh, pergi Like guru baru. Okay, saya teruskan je lah like. eh. Okay, slide guru baru. Okay, dah keluar. Satu, melaksanakan tugas sebagai guru dan mematuhi etika profesion perguruan. Uh, yang ni, cikgu-cikgu baru tu kena tahulah tugas-tugas dia. Sebagai cikgu baru, guru baru. So, uh, dalam masa yang sama, dia patuh dengan etika kita lah, etika keguruan kita. Okay, nombor dua, mengikuti PPGB dengan jenisnya. Just follow je PPGB tu oh ni benda ni sebenarnya bukannya berbeza dengan cikgu-cikgu cikgu-cikgu baru ni dia adalah rutin gitu sebenarnya rutin <tuk> harian maksudnya kita lalu insyaallah tak ada masalah okey nombor tiga. sentiasa peka ter terhadap sekolah sebagai satu kelesa selama kita dapat mewujudkan suasana PDP dan kondusif dan efektif yang ini cikgu-cikgu baru kena peka lah kena tahu macam mana dia nak adjust dia punya uh, suasana persetaraan dia supaya dia lebih selesa supaya dia tak rasa tertekan supaya dia kalau jumpa sama mentor, rakan kerja, uh, dan juga murid, komiti dan juga komiti untuk capai pelaksanaan kita punya oh jadi ni uh, dari segi guru baru tu sendiri kena adalah rasa hormat, rasa kerjasama bersama-sama untuk laksanakan uh, PKJB ni bersama dengan segala tugasan dengan ada program pentadbir guru-guru mentor boleh buat sesuatu something yang baik dan hubungan yang baik dengan murid juga serta komuniti membantu untuk pelaksanaan PPJ Tunggu O ni. Okay, nombor lima, menyediakan laporan aktiviti program pementoran dalam bentuk folio. Yang ini lebih kepada portfolio. Jadi portfolio tu memang kena buat tapi dalam masa yang sama buat dalam bentuk macam mana soft copy boleh hard copy pun boleh. Ada guru macam mana gaya mana sebab kita takkan mahu buangkan guru-guru even guru-guru. Sekarang ni kita boleh buat atas dasar biasakan uh, macam-macam Bila siapa-siapa turun untuk tengok portfolio tu ada. Dalam komputer keluarkan dalam komputer bentuk file macam mana you all nak buat. Kalau dalam, uh, nak buat dalam bentuk file, buat dalam bentuk file. Print kan, file kan. Okay. dalam bentuk uh, copy, buat dalam bentuk copy. Supaya bila kita nak, benda tu dah teratur. Tengok, tak adalah nak tekan file ni. Kita teraturkan satu, satu-satu. Baik. Right. Okay. Yang ini portfolio akan diterangkan. Okay. okay. saya. selain nanti. Nomor enam, meningkatkan pengetahuan untuk pembangunan profesionalisme berterusan, dan tentulah guru-guru baru akan sentiasa cuba membangunkan pengetahuan masing-masing mempertingkatkan dia punya kompetensi dia cintu, tak macam tu, tak ada formal ke dia memang sentiasa perlu pembangunan profesional uh, yang berterusan jadi ni tak boleh stop lah Okay, uh, kakak ni itu sahaja yang saya dapat terangkan berkenaan keberhasilan dan juga peranan-peranan uh, bagi uh, apa ni, pihak yang berkaitan eh, yang terlibat. Okey, seterusnya adalah pendokumentasi bahan PPGB 2.0. Saya serahkan kepada Puan Norma. Puan Norma untuk pendokumentasi bahan-bahan PPGB 2.0 eh. Terima kasih. Okay, Assalamualaikum. Boleh dengar eh? Boleh. Okey, Alhamdulillah. Okey, terima kasih kepada Puan Rosalita uh, yang berusaha timbalan pengarah Encik Samsudin bin Mustafa. Okey timbalan pengarah sektor perancangan dan juga pendidikan di BPSBP. Okey. Uh, saya Puan Norma daripada BPG okay, akan menerangkan tentang pendokumentasi bahan PPGB 2.0. Okey, next right. slide. <coughs> ada lebih kurang 2, 4, 6, 7 uh, dokumentasi yang perlu cikgu-cikgu dan juga pentadbir asanakan uh, iaitu yang pertama surat lantikan guru mentor oleh ketua jabatan, akun terima guru mentor dan guru baharu log pementoran, portfolio borang penilaian guru baharu instrumen kunjung bantu dan juga sijil PPGB 2.0 okay, next Okay, uh, next Cik Taufik. Next slide. Okay, ini adalah contoh uh, bagi uh, borang untuk surat lantikan guru, mentor dan juga guru baru. Ya, yeah? di mana yang satu ni adalah untuk disahkan oleh ketua jabatan dan juga lagi satu adalah untuk tanda tangan daripada pihak mentor dan juga pihak guru baru di mana mereka guru mentor menerima guru baru tersebut sebagai uh, mentee mereka. Okay, next. Okey, ini adalah contoh log pementoran iaitu dalam bentuk hard copy di mana ianya ada bilangan pertemuan bulan dan juga tahun bertemunya antara cikgu dan juga mentor dan juga kita ada ulasan serta aktiviti yang dilakukan oleh mentor dan juga guru baharu berserta dengan isu dan juga perbincangan yang telah dilaksanakan. Okey ini juga telah dimuat turunkan di dalam bentuk Google Form dalam uh, apa terlima yang akan diterangkan kepada oleh Encik Muhammad Haji. Okey ini adalah contoh uh, log pemintoran bagi tadi. Okey next. Okey ini merupakan format penyediaan portfolio yang boleh cikgu laksanakan bagi guru-guru yang telah melaksanakan uh, portfolio tersebut. <tuh> tak apa kita tambahkan saja. Okey, yang pertama ialah peranan dan juga tanggungjawab di mana kita ada empat uh, rumah kecil dia iaitu kurikulum VT, uh, falsafah pendidikan kemasaan, skop kerja, sasaran kerja tahunan. Uh, kemudian kita ada profil sekolah, maklumat asas sekolah, objektif sekolah ataupun unit, logo, visi, misi dan juga piagam sekolah jata organisasi dan juga lampiran seperti plan sekolah, takwim sekolah, peraturan sekolah, lagu sekolah dan juga koleksi dokumen berkaitan semuanya saya rasa ada dalam buku pengurusan sekolah dan cikgu tak perlulah lagi untuk type dan sebagainya hanya cikgu perlu nyatakan di mana kedudukan uh, semua maklumat tersebut Contohnya kalau kata profil sekolah ni berada dalam buku pengurusan, cikgu boleh nyatakanlah dekat file cikgu ke ataupun apa ke <coughs> ataupun soft copy cikgu nyatakan okey uh, benda apa <coughs> profil sekolah ni berada di dalam buku pengurusan. Jadi bila kami ataupun pihak daripada BSPP akan turun dan uh, kita boleh tahulah kat mana yang kita boleh lihat dokumen tersebut. Kemudian uh, pelan pembangunan profesionalisme iaitu kita akan tengok dari segi amat matlamat pengajaran kepimpinan masa hadapan, cadangan aktiviti untuk penambahbaikan, penilaian dalam aktiviti PPB. Nah ini uh, cikgu kena buat lah ya, cikgu kena tulis atau cikgu kena type ikut, ikut cikgu lah di mana kesenangan cikgu untuk cikgu uh, apa dokumentasikan uh, cikgu punya pelan pembangunan profesionalisme. Kemudian sumbangan kepada organisasi profesion iaitu dari segi senarai tugas dan juga jatuh kuasa sumbangan kepada KPM, JPN dan juga PPD dan juga penulisan dan penerbitan sekiranya ada. Cikgu boleh masukkan sekali dalam portfolio cikgu. Okey, bahan bukti dalam PDP ataupun kepimpinan iaitu dari segi sukatan mata pelajaran rancangan mengajar dan juga penilaian. Rancangan strategik dan juga contoh hasil kerja. Sukatan mata pelajaran dan juga rancangan mengajar ni selalu kita boleh dapatkan daripada ketua panitia ya cikgu-cikgu. Okey. <coughs> dan ada uh, ada kalanya kadang-kadang tu kita akan gunakan QR code dan sebagainya itu adalah inisiatif cikgu saja. Okey. Kemudian yang keenam anugerah ataupun pencapaian, anugerah ataupun pencapaian dalam perkhidmatan, anugerah dalam PDP ataupun kepimpinan dan juga lain-lain, masukkan juga dalam portfolio. Yang ketujuh, yang terakhir ialah penilaian PDP ataupun kepimpinan iaitu dari segi bahan bukti keberkesanan <coughs> pengajaran uh, dan juga kepimpinan. Yang kedua adalah rakaman video pengajaran ataupun kepimpinan dan seterusnya ialah maklum balas murid dan juga ketua jabatan. Semua tu masukkan di dalam portfolio cikgu. Cikgu boleh laksanakan portfolio ni dalam bentuk hard copy seperti yang telah dinyatakan oleh Puan Aida awal tadi dan juga soft copy di mana cikgu boleh masukkan letakkan folder dalam komputer cikgu dan cikgu masukkanlah segala-galanya maklumat tersebut dan uh, saya kongsikan sikitlah ya kadang-kadang komputer kita ni ada uh, kena virus tapi kalau cikgu sekarang cikgu baru cikgu tahu ya cikgu boleh uploadkan cikgu punya portfolio ni ke dalam Google Drive dan uh, cikgu ada akaun Delima di mana Google Drive dia sangat besar dia punya uh, storage dia Okay, next slide <coughs> okey ini adalah contoh-contoh uh, portfolio yang dilaksanakan Uh, ini juga bahan ini juga terdapat di dalam apa di dalam uh, buku panduan. Jadi cikgu boleh refer kepada sana eh. Dan seterusnya adalah senarai semak di mana dia ada bulan ketiga dan juga bulan ke-12. Di mana senarai semak ni cikgu perlu lah. dan juga untuk guna cikgu senarai semak ni juga kami ada buat dalam bentuk Google Form yang akan diterangkan oleh encik Taji sebentar lagi. Okay next. Okey ini adalah senarai semak tadi dia secara ringkas dan kemudian ini adalah dalam bentuk hard copy di mana dia ada ulasan dia dan juga guru mentor juga kena ambil maklum tentang senarai semak portfolio ni di mana guru mentor perlu memberi ulasan sedikit kepada guru baharu dan juga itu juga dengan ketua jabatan okay, next Okay. Ini adalah borang penilaian di mana ianya akan diisi oleh ketua jabatan, uh, sorry, oleh guru mentor dan disahkan oleh ketua jabatan. Dan penilaian-penilaian ini dia ada mempunyai skor dia di mana uh, ada kami maklumkan uh, skor yang perlu diberikan. Okay, next. Okay, ini adalah deskriptor uh, pemberian skor tadi dan uh, bagi yang cemerlang dia adalah 90 hingga 100 dan yang paling bawah sekali adalah 49 dan ke bawah lah. Okey dan yang uh, uh puan-puan ataupun cikgu-cikgu boleh juga uh, lihat benda ni di dalam buku panduan ya. Okay, next. Okey, simakkan dan juga penilaian PPGB, dokumen pengutian oleh mentor sebanyak dua kali setahun iaitu bulan ketiga dan juga bulan ke-12 di mana guru-guru mentor perlu membuat penyemakan portfolio yang dijalankan oleh guru baru di bawah mereka dan juga penilaian oleh mentor dan pentadbir sekolah dua kali setahun iaitu bulan ke-6 dan juga bulan ke-12 di mana berlakunya penyemakan portfolio, penilaian terhadap pengetahuan kemahiran dan juga nilai profesional guru baru. Okay, ini adalah dilaksanakan oleh guru mentor dan juga uh, ketua jabatan lah. Okay, next. Okay, ini adalah instrumen kunjung batu yang akan dilaksanakan oleh uh, pihak bahagian JPN dan juga PPD apabila mereka turun ke sekolah di mana mereka membuat. Uh, kunjung bantu di sekolah dan perlu mengisi borang uh, instrumen kunjung bantu. Dan instrumen kunjung bantu ini juga kami ada sediakan dalam bentuk Google Form untuk memudahkan uh, pihak uh, bahagian JPN dan juga PPD untuk terlaksanakan terus acara-acara atas talian. Okay, next. <coughs> dan um, seperti yang dimaklumkan oleh Puan Aida tadi, di mana guru baru dan juga guru mentor akan diberikan sijil dan tatacara dia ada empat tatacara di mana sijil penyertaan dan juga sijil pengesahan masing-masing akan dikeluarkan kepada guru baharu dan guru mentor setelah tamat PPGB 2.0 tak tamat tak ada sijil ya okey maklumat seperti nama dan nombor kad guru baharu dan guru mentor serta tempoh pelaksanaan program dilaksanakan dan juga sijil ditandatangani sama ada puan Aida tadi kata akan ditandatangani oleh KPPM insyaAllah ataupun uh, pengarah PPGB sendiri secara digital melalui SPL KPPM dan satu sijil sali, uh, satu salinan sijil akan uh, perlu disimpan di dalam fail sekolah. Okay next. Okey ini adalah bukti perakuan PPGB kau baru akan diberi CJ penyertaan yang saya cakap tadi dan minta akan diberikan CJ penghargaan. Okay next. Ini adalah contoh lah, contoh CJ penyertaan dan juga CJ penghargaan. Okay, next. Okay, itu sahaja tentang pendokumentasian. Uh, tak banyak. Jadi semuanya ada terdapat di dalam, setengahnya terdapat di dalam delima yang akan disampaikan oleh Encik oh. Taji. Tapi sebelum itu kita dengar dahulu maklumat-maklumat tambahan yang akan disampaikan oleh Puan Aida. Silakan Puan Aida. <coughs> Okay, uh, terima kasih Puan Norma, uh, seterusnya uh, tuan-tuan, puan-puan, uh, cikgu-cikgu Sebagaimana yang saya ada kongsikan dalam chatbox tu adalah uh, maklumat berkenaan dengan SPI Dan juga panduan pelaksanaan pro, uh, program pembangunan guru baru Jadi tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh dapatkan link yang kami kongsikan di chatbox Kalau katakan tak dapat boleh juga pergi ke uh, laman sesawang KPM dan uh, type lah situ SPI untuk uh, program pembangunan guru baru Jadi boleh download daripada situ SPI berserta dengan buku panduan Jika ada yang tertinggal maklumat berkenaan dengan uh, Apa yang ditaklimatkan Boleh baca dalam uh, buku panduan tersebut Dan dalam tu memang dah uh, jelas jelaslah Semua dinyatakan di situ Okay next Cik Taufik jadi yani just kongsi sebagaimana yang saya nyatakan tadi uh, untuk uh, PTM pastikan guru-guru baru ni uh, mengikuti PTM bagi membolehkan mereka disahkan dalam jawatan dan maklumat-maklumat uh, yang uh, diperlukan mohon maklumkan segeralah. Biasanya pihak JPN akan membantu guru-guru baru di mana sahaja mereka berada tak kira lah BPI ke SBP ke mereka akan bantu untuk uh, sama-sama tempatkan guru-guru ni untuk mengikuti uh, apa khusus PTM ni okey seterusnya okey ni adalah uh, berkaitan dengan mengikuti pengajian uh, sukalah untuk saya maklumkan untuk tuan-tuan uh, dan puan-puan menggalakkan guru-guru baharu ni uh, mengikuti pengajian uh, di peringkat yang lebih tinggi iaitu master dan PhD Walau bagaimanapun suka untuk saya maklumkan uh, Kelulusan diberikan oleh peringkat masing-masing Maknanya kalau guru-guru uh, di uh, SBP Kelulusan untuk master PhD adalah uh, pengarah BP SBP sahaja Dan uh, untuk makluman juga Guru-guru baru sekiranya ingin mengikuti peringkat uh, sarjana ataupun PhD uh, Mereka perlu disahkan jawatan terlebih dahulu Sekiranya tidak disahkan jawatan Uh, mereka tidak akan mendapat kelayakan untuk cuti ee uh, khusus sambilan 30 hari selama setahun. Jadi uh, kena maklumkanlah kepada rakan-rakan guru baharu ni supaya mereka tak tercicir maklumat-maklumat sebegini. Dan uh, permohonan mestilah dibuat ke, uh, untuk mendapat kelulusan sebelum berada di uh, institusi. Sebab uh, ada setengah-setengah guru ni bila dah nak tamat belajar baru mohon kelulusan. E uh, sepatutnya tak berlaku sebegitulah sebab sekiranya ada apa-apa keperluan nanti uh, risau bendanya tak diluluskan next ya taufik uh, saya nak kongsikan juga berkenaan dengan uh, SPL KPM Okey, ni adalah program-program uh, yang kita selalu laksanakan untuk pembangunan profesionalisme berterusan. Uh, ada peringkat asas pembangunan kompetensi, keperluan dasar kompetensi, elektif dan juga pelengkap. Dan uh, saya nak maklumkan, PTM dan juga program pembangunan guru baru adalah berada dalam kategori asas dan. Uh, sekiranya uh, yang lain-lain tu diperlukan, dia mungkin berada di peringkat uh, pembangunan kompetensi dan juga keperluan dasar serta elektif. Uh, kita mohon maklumkan juga pada guru-guru baru yang mereka boleh mengikuti mana-mana latihan uh, secara uh, dalam talian uh, seperti EPSA uh, untuk buat masa lah sebab kita tahu banyak latihan-latihan uh, bersemuka tidak dapat dilaksanakan dan juga uh, webinar juga mereka boleh uh, ikuti dan uh, dalam SPL KPM sebenarnya ada di, uh, ada juga ditawarkan latihan-latihan yang boleh guru-guru baru ni ikuti. Suruh dia explore kita punya SPL KPM sekiranya pencapaian latihan mereka tak cukup lima hari ataupun MyPBB dia tak cukup 42 mata kredit. Dia boleh explore dan lihat di situ apa yang perlu mereka capai. Okay next. Next, Cik Taufik. Okay. Ni adalah aktiviti, 13 aktiviti yang ada dalam uh, PBB. Yang ni kita tahulah, kursus, bengkel, e-pembelajaran, ulasan, wacana ilmu. Macam hari ni, tuan-tuan, uh, perempuan yang mengikuti program ni, cikgu-cikgu yang mengikuti program ni, uh, Cik Taufik uh, boleh uh, rekodkan sebagai program wacana ilmu lah kepada semua-semua uh, yang ada ni. Jadi bolehlah dapat... Uh, mata kredit di sini. Okey, program coaching dan mentoring dan saya nak maklumkan untuk PPGB guru mentor dan guru baru akan diberikan 10 mata kredit iaitu bersamaan dengan 10 mata kredit yang diberi kepada mereka-mereka yang mengikuti program coaching and mentoring. Dan saya nak maklumkan 10 mata kredit ini diberikan sebaik sahaja selesai program PPGB. Maknanya macam sekarang ni tak perlu apa-apa uh, lagi lah, tak dapat apa-apa lagi lah. Bila selesai dan dah dapat sijil kita akan uh, generate uh, melalui MyPBB untuk guru-guru baharu dan juga guru mentor dapat 10 mata kredit untuk coaching and mentoring. Selain daripada itu, ada lawatan pada ada aras, uh, penyelidikan, program sangkutan, peningkatan akademik. Okey, peningkatan akademik ni adalah uh, yang peringkat sijil, master, PhD lah. Uh, PLC, penulisan, pengkaryaan, inovasi dan juga sumbangan lain. Okey, semua aktiviti-aktiviti ni sebenarnya ada yang dicadangkan dalam program pembangunan guru baru menerusi aktiviti-aktiviti untuk keberhasilan setiap fasa. Jadi apa sahaja aktiviti yang dilaksanakan berdasarkan kepada 13 aktiviti ini maka cikgu-cikgu baru boleh buat dua lah. Satu pelaporan untuk PPGB dan satu lagi boleh direkodkan dalam SPL KPM dan juga untuk urusan uh, mendapatkan mata kredit MyPBB. Okay next. Okay ni uh, nanti tuan-tuan dan -tuan, puan-puan cikgu-cikgu boleh jelaskanlah kepada guru-guru baru macam mana untuk explore SPL KPM dan uh, ingatkan pada mereka sekiranya nama-nama mereka dah ada dalam uh, e-operasi maka mereka boleh buka lah SPL KPM menggunakan uh, ID, uh, password dan ID dia adalah berdasarkan kepada uh, nombor IC ID uh, IC kita penuh dan uh, kata laluan empat digit terakhir dan uh, sekiranya tak diubah sebegitulah saya mohon kalau boleh kalau cikgu-cikgu baru ni dia nak ubah, biarlah dia ubah uh, kata laluan yang dia boleh hafal. Jangan nanti dia letak kata laluan lepas tu sekejap-sekejap kan minta untuk pegawai latihan uh, apa reset balik dia punya maklumat uh, password. Okay next. Okay ni adalah penggunaan SPL KPM. Uh, tak ada masalah saya rasa cikgu-cikgu yang dalam ni. Uh, semua dah maklum lah apa yang ada dalam SP, uh, SPL KPM apa penggunaan dia Okay uh, next seterusnya okay ini pelaksanaan MyPBB untuk 42 mata kredit Okay sebenarnya untuk 42 mata kredit apabila kita mencatatkan aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan Uh, aktiviti pembangunan profesionalisme yang dilaksanakan menerusi SPLKPM dia akan auto update uh, maklumat berapa uh, mata kredit yang kita dapat dan untuk tahu mata kredit pun boleh buka di SPLKPM menerusi uh, modul individu dalam tu ada pelaporan satu pelaporan SPLKPM untuk hari berkhusus dan satu lagi cikgu-cikgu uh, semua dapat tengoklah pelaporan My PBB. Okay next. Okay, ni saya bagi contohlah untuk 42 mata kredit. Nanti boleh tengok. Okay, lagi. Teruskan. Seterusnya. Okay, ni adalah satu, uh, salah satu lagi sistem yang ada di KPM yang dikelolakan di bawah BPG iaitu Sistem Guru Malaysia. Yang mana Sistem Guru Malaysia ni uh, dia meletakkan profil guru-guru. Uh, Maklumat-maklumat cikgulah. lah uh, nanti boleh tuan-tuan dan puan-puan juga boleh dapat dan uh, lihat Uh, profil masing-masing mas -masing. uh, uh, untuk masuk dalam sistem guru Malaysia ni dia punya ID dan password sama sebagaimana SPL KPM. Kami uh, jadikan satu uh, satu password dan satu ID saja supaya tak banyak sangatlah nanti cikgu-cikgu nak hafal ID dan password. Dan uh, dalam ni akan ada maklumat Kita mohon boleh mohon jugalah untuk rakan-rakan guru kita buat saya makan Dan saya tahu dalam kalangan kita yang ada dalam ni pun dah ada dapat CJ Guru Malaysia Yang uh, mana CJ Guru Malaysia tu adalah di generate dalam, uh, daripada sistem Guru Malaysia Okay next Okay ni contoh-contoh uh, bagaimana nak masuk ke SGMY tu Nanti Cik Taufik boleh kongsikan lah maklumat ni Seterusnya Okey, ni adalah uh, keperluan sekiranya guru-guru baharu nak bertanyakan sesuatu tentang PPGB. Jadi nanti boleh maklumkan untuk mereka boleh berhubung terus dengan Cik Taufik dan uh, tadi saya ada share juga uh, dua email address iaitu Cik Talji dan juga Puan Norma sekiranya ada sebarang pertanyaan boleh juga email kepada dua pegawai saya ni lah nanti uh, kami akan sedia membantu untuk seterusnya saya nak minta Cik Talji kongsikan sedikit bagaimana untuk pengisian uh, maklumat dalam uh, Delima silakan Cik Talji Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat datang hari. yang berusia Encik Samsudin, Mustafa, Bila Pengarah. Uh, seterusnya Encik Taufik dan juga Encik Samsudin Encik Roslan Tengah. Serta yang saya difahamkan ialah guru-guru peluang kanan dan juga guru mentor yang sama mengikuti wacana ilmu kita pada pagi ini. InsyaAllah saya tidak akan mengambil banyak masa. Lebih kurang 30 minit sahaja uh, tentang pelantar, uh, delima berkaitan dengan PPGB ni lah. Jadi sebelum itu saya mohon uh, Encik Taufik sediakan slide-nya lah ya. Uh, Sementara kita menunggu Encik Taufik uh, menyediakan slide itu, ingin saya maklumkan di sini bahawa cikgu-cikgu uh, uh, semua, tuan-tuan dan puan-puan boleh interrupt lah eh boleh bertanya, boleh jawab saya bersama saya secara saya menerangkan ini. Uh, walau bagaimanapun ingin saya jelaskan sini bahawa uh, pelantar kelima yang, yang menguruskan uh, PPGB 2.0 ini uh, merupakan uh, satu platform untuk merekod dan melihat kemajuan pelaksanaan PPGB2.0 kepada guru baru. Ya, itu fungsi dia eh dalam delima ini. Sekali lagi saya ulang fungsi PPGB dalam delima ini ialah pertamanya untuk merekodkan aktiviti PPGB2.0 dan yang kedua untuk kita melihat kemajuan pelaksanaan PPGB2.0 ini. eh. Kepada guru baru uh, Jadi bagaimanakah kita nak uh, masuk ke dalam pelantar delima ini Cuba tengok next slide uh, Okey Jadi kita semua boleh pergi ke Portal delima, eh? portal.moe.edu.my Jadi siapakah yang boleh masuk ke dalam portal ini Saya fikir semua sekolah Dah pernah melalui, dah pernah menggunakan pelantar delima ini ya. Ha, jadi, mereka yang ada akaun delima sahaja yang boleh masuk ke dalam pelantar delima ini. Jadi, mereka yang tidak ada akaun delima tak boleh masuk lagi. Ha, jadi, itu syarat yang pertama. Kita kena pastikan semua guru-guru ada akaun delima ni, ya. Ha, jadi, saya rasa guru-guru sekolah semua, dah ada termasuk juga guru mentor dan juga GPK rasanya semua sudah ada biasanya di sekolah dia bermula dengan huruf G di depan tu ya bermula dengan huruf G dan berakhir di belakangnya ialah edu.my moe-dl.edu.my di belakangnya ya okey jadi apabila kita nak masuk ke derima ini kita akan log masuk dulu cuba slide seterusnya Ha, jadi sebenarnya pelantar dia rima. ini dia kuat dia punya security ataupun ciri-ciri keselamatannya. Setiap kali kita bertukar pelayan ataupun tab yang baru, dia akan minta kita punya apa tu account dia ha, jadi kita kliklah account kita dan next slide. Ha, jadi seterusnya, paparan kursus yang seterusnya, kita ada tiga ikon di situ akan ditunjukkan. Eh? iaitu murid, guru dan sekolah. Ini bermaksud ikon beg sekolah tu murid, maknanya murid masuk melalui ikon itulah. Dan nombor dua tu guru, ah ha, di sinilah yang kita nak log in lah. Yang nak kita klik. Dan yang ketiga tu sekolah, ialah lebih kepada pengusaha sekolah lah. Pentadbiran, ini HCP dan sebagainya lah. Jadi kita klik ikon guru. Next, select. Select seterusnya. Baik. Apabila kita dah klik ikon guru, kita akan dipaparkan sebanyak Ada 10 ikon di sini Jadi bermanjut, kita dan guru-guru Boleh pergi buat perayaan penerokan di mana-mana ikon yang ada inilah Untuk sesi pembelajaran, untuk menambahkan pengetahuan dan sebagainya Tetapi untuk PPGB 2.0 ini Kita fokus kepada ikon yang keempat iaitu aktiviti jadi kita klik ikon aktiviti ya. Next slide Jadi apabila kita dah klik ikon uh, aktiviti kita akan terus pergi kepada laman yang baru. Jadi uh, laman ini juga kita akan dapati ada sembilan ikon di situ ya. Uh, termasuklah siapa yang familiar dengan uh, program ts 25 ada juga di situ. Uh, ada juga uh, apa tu Google Classroom yang kita popular nak guna tu, tetapi di manakah PPGP2.0? PPGB 20 adalah ikon yang di bawah sekali itu, ya, uh, ya, yeah, ada gambar bangunan sekolah tu, ya. Uh, jadi next slide, apabila kita dah klik ikon PPGB 20 itu, kita akan berubah kepada skrin yang baru. Jadi pada skrin ini kita akan dapat lihat ada lima ikon lagi jadi senang saja sebenarnya kita nak gunakan platform Delima ini. Iaitu kita hanya touch touch klik klik ikon sahaja. Dan isi form. senang saja dia punya peranan pelantar Delima ini kepada PBG 20 Just klik kepada ikon itu dan kita akan isi berbagai form lah. Eh. Okey, di sini kita akan lihat ada lima ikon iaitu yang pertama modul PPGP di sini apabila cikgu-cikgu atau guru baru sebagainya klik ikon ini akan memaparkan buku panduan pelaksanaan PPGB2.0 secara dalam talian. Ya, dalam bentuk ibu. E ah jadi di sini pun boleh kita melihat untuk download pun boleh. Jadi maknanya buku ini semua orang boleh lihat. Siapa yang boleh nak akses sebagai guru tadi semua guru akan boleh melihat buku-buku PPDB 2.0 inilah dan mereka boleh download. buku tu je tebal eh, sebenarnya, iaitu sebanyak lebih kurang 74 muka surat. Ha, termasuk kulit ke kulit lah. Okey, jadi ikon yang kedua pula ialah guru baharu. di sini ada pemisahan. Guru baru apabila dia klik di sini, terdapatlah info-info atau maklumat-maklumat seterusnya dalam Uh, guru baru ya. Uh, dan ikon yang ketiga ialah itu ikon guru mentor. Ah uh, ini peranan kepada guru mentolah untuk klik uh, ikon ini. Dan yang keempatnya ialah ikon apa ni? Ketua jabatan. Ketua jabatan sini bermaksud uh, institusi pendidikan tempat guru baru itu uh, ber -ber a apa? Lah. Uh, mungkin guru besar, mungkin pengetua, mungkin pengarah di mata divulgasi dan sebagainya lah ya. Ha, itu untuk jabatan akan klik di ikon inilah. Dan seterusnya ikon yang ke lima iaitu uh, bahagian JPN dan J, uh, PPD. Ha, di sini uh, peranan di bahagian, peranan di PPD dan peranan dan JPN lah untuk klik ikon ini. Jadi satu soalan. Boleh tak guru baru klik ikon guru mentor? Boleh tak guru baru klik ikon ketua jabatan? Uh, jawapannya tak boleh. Ha, jawapannya apa? Tak boleh. Kerana mereka yang di haraki yang paling tinggi boleh akses haraki yang paling rendah. Maksudnya sini haraki yang paling tinggi ialah bahagian Lepas itu kepada JPN, kemudian itu PPD, ketua jabatan, guru mentor dan guru baru. Uh, ini bermaksud Guru Mentor boleh klik ikon Guru Baru Guru Baru tak boleh klik ikon Guru Mentor Begitu ya JPM macam mana? JPM boleh klik ikon Guru Baru JPM juga boleh klik ikon Guru Mentor, Ketua jabatan dan sebagainya Ya susunan sesungguhnya hierarki lah uh, eh, Hierarki dari segi uh, maklumat, uh, penyebaran maklumat nah, Jadi bermaksud di sini secara umumnya bahawa bahagian secara automatik secara online boleh melihat input-input ataupun data-data sekolah-sekolah yang terlibat dengan program PPGB 2.0. Jadi ini bermakna adalah penting kepada pihak pentadbir, kepada guru mentor, kepada guru baru untuk mengisi maklumat-maklumat di dalam form-form yang kita sediakan nanti seterusnya akan terangkan di mana perkara ini terus boleh dilihat oleh bahagian oleh bahagian profesional guru, oleh bahagian asrama penuh dan sebagainya. Boleh terus. Jadi kita boleh tahu siapa yang telah melaksanakan program ini, siapa yang belum melaksanakan program ini. Siapa yang sedang melangsungkan apa? program ini pun kita akan tahu. Jadi untuk itu, kita dah bagi satu link kepada Encik Taufik untuk dikongsikan dengan uh, semua sekolah supaya mendaftarkan nama guru mentor, mendaftarkan nama uh, guru baharu dan mendaftarkan apa ketua jabatan dan sekolah yang terlibat. Jadi link untuk pendaftaran itu kita dah bagi kepada bahagian asrama penuh. Jadi menjadi tanggungjawablah bahagian asrama penuh untuk kongsikan link itu kepada Uh, semua sekolah, -sekolah uh, di bawah jagaan bahagian asrama penuh lah ya. Saya fikir, insyaAllah kuat semua dah ada dapat link itu. Dan kita mohon supaya cepat-cepatlah isi uh, Google Form itu supaya nanti kita boleh memudahkan untuk meneruskan program PBGB tersebut ini secara dalam talian. Okay, next slide. Ah uh, ini yang saya tunjukkan tadi, buku dalam bentuk apa tu? Ah uh, dalam talian. Next. Next. Okey, baik. Ap Apabila kita dah uh, klik ikon guru apa tu? Guru baru. Jadi dalam layan seterusnya kita akan dapati ada lapan lagi ikon untuk guru baru ini iaitu dari, bermula dengan ikon pendaftaran, pengenalan uh, apa itu guru baru dan juga kita ada ikon tentang folio bagaimana kita membimbing guru baru ini membuat folio uh, dan dia juga ada apa tu ikon mengenai apa log pembentoran yang boleh diisi secara dalam talian guna uh, kemudian melibatkan fasa-fasa tadi fasa orientasi pasal pembangunan, pasal perkembangan dan sebagainya lah. Assalamualaikum Encik kita... Sarji. Ya yeah, saya. Okey saya nak tanya. Sebelum ha. saya tak faham kan. Ha. Okey. Okey maksudnya yang yang cik yang cik paparkan sekarang ni kan. Hmm. Okey jadi yang perlu buka ni siapa? Guru guru baru, mentor okay, dia. Okey dua sekali kena buka eh. Okey. Yang paling penting ialah guru baru. Okey. di sini yang ikon yang tertunjuk ni. Cuma guru mentor boleh melihat juga supaya dia dapat melihat perkembangan apa progres apa kemajuan guru baru tu lah. Oh maksudnya ha. cik daripada awal tadi tu yang hmm. buka dekat delima ni yang hmm. mesti buka ni adalah GB guru baru. Guru baru, guru mentor yang paling yang akan paling aktiflah Okey, okey, faham. Cuma okay. Cumanya, guru hmm. mentor, dia akan pergi pada bahagian dia je lah ya? Ah, bahagian dia dah juga boleh. Nak melihat kemajuan guru baru, kena klik ikon guru baru lah. Okey, okey, faham. Okey, maksudnya guru mentor boleh memantau lah kan? Ah, boleh, boleh. Okey, lepas tu soalan seterusnya. Okey, maksudnya, kan tadi yang sebelum ni, yang puan sebelum ni kan dia cerita, uh, okey, beritahu pasal apa? Tentang maklumat-maklumat tu kan? Ya. Yeah. Okey tentang portfolio tu, yang tu secara hard copy kan? yang tu secara hard copy. Okey, jadi kita sebenarnya tentang portfolio ni, uh, kita ada dua pilihan, sama ada kita hendak buat dalam bentuk hard copy okay. ataupun soft copy. Okey, ada dua pilihan. Cuma apabila kita buat dalam hard copy, hard copy ya, okay. dalam soft copynya ialah kena isi form checklist saja ada checklist maksudnya apa kerja yang dia tu checklist tu ada kena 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 tick lah dah selesai ke belum selesai dah selesai selesai tapi bahannya dalam bentuk hard copy ada satu lagi cara a uh, folio ni juga boleh dibuat dalam soft copy maknanya cikgu-cikgu ni cikgu-cikgu baru ni semua dia ada dia, ada kemari ICT ni saya saya jangkakan mereka advance sedikit jadi mereka boleh gunakan site-site dalam Google ni untuk mencipta folio ha, Jadi ada suatu contoh dalam Dalam video-video yang saya bagi tu Dalam folio tu ada yang boleh tengok Jadi mereka boleh cipta site Untuk folio ha, Jadi di situ ialah kerja-kerja mereka lah Tetapi akhirnya nanti Guru mentor akan Isi form checklist Apakah benda-benda yang mereka Telah selesai Katakan mereka dah selesai Mengenai Menyediakan visi, misi apa tu uh, sekolah dan telah menyerah menyerah tugaskan apa tu peranan dan tugas-tugas uh, pengetua penolong kanan sebagainya jadi mereka boleh sedia tu dalam bentuk hard copy ataupun dalam soft copy di dalam Google site dan sebagainya cuma guru mentor dalam checklist tu dia akan tanda tick lah uh, jadi form itu yang form itu yang apa tu guru mentor kena tick uh, Okey, uh, Puan, ya. Uh, saya jelaskan yeah. sikit eh sebenarnya ha. yang Delima ni adalah lebih kepada pelaporan untuk lihat progres guru baru ni dah buat sehingga tahap mana uh, untuk portfolio okay. adalah dokumen pembuktian apa yang telah mereka laksanakan contohnya dia dah buat aktiviti A apa saja gambar ke atau apa-apa maklumat yang dia nak masukkan dalam portfolio tu boleh dimasukkan dalam portfolio tapi portfolio ni tak boleh diupload dalam a uh, site yang kita buat ni lah. Sebab site ni hanyalah lebih kepada pelaporan. Tapi guru-guru baru yang berkemahiran sekiranya mereka ingin membuat uh, portfolio menggunakan uh, site yang ada dalam Delima boleh tak ada masalah tapi untuk yang dibangunkan ini adalah lebih kepada pelaporan supaya uh, guru mentor boleh lihat progres guru baru hanya menerusi delima dan juga uh, pihak ketua jabatan pengetua nanti dia boleh tengok di delima saja okey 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 pun ada satu uh, soalan lagi uh, boleh sebab saya takut saya ni saya tak faham kan okey hmm. macam tadi kan portfolio tu okeylah boleh buat dalam keadaan hmm. jenis kan okey saya rasa zaman hmm. sekarang mungkinlah dia orang lebih berminat pada soft copy lah. Betul. Sekarang uh. ni macam senarai contoh lah contoh kan contoh lah katakan kalau ada cikgu tu dia nak buat dalam hard copy uh -uh. so senarai semak tu kita dapat dekat mana? Okay. Dalam talian. Uh, senarai semak dalam talian ada dalam site ni pun ada dan kalau dia tengok dalam buku PPGB pun ada apa senarai semak yang perlu ada lah tak jadi masalah. Okey okey okey. Kita sediakan dua-dua. Okay. Cuma uh, nanti cikgu boleh maklumkanlah kepada guru baru untuk maklumat-maklumat yang dah ada dalam fail lain. Contohnya uh, aktiviti sekolah, uh, takwim sekolah. Yang tu dia tak perlu buat cetakan lain untuk masuk dalam portfolio PPGB. Cuma dalam PPGB tu dimaklumkan dalam satu layan uh, takwim sekolah berada dalam fail mana? So kita tak perlu minta dia print banyak ataupun buat dua tiga kopi lah maklumat tersebut Just nyatakan oh. berada di tempat mana saja. kita ringkaskan sebegitu Haa uh. okey okey Assalamualaikum Terima kasih ya Salam. Boleh saya nak tanya soalan Okey uh, okay, sekolah, sekolah saya dah menerima guru baru bulan Januari Okey, okay. sekarang dah bulan 6 kalau ikut taklimat Cikgu Aida tadi, sepatutnya sekarang dah masuk fasa 2 lah kan. Fasa mm -hmm. fasa yang ketiga tu. dah ni. Ah fasa yang ketiga. Mm -mm. Tapi mm -hmm. masalah dia kita satu fasa pun tak mula lagi. So macam mana? Okay Okey, gini. Kalau guru-guru yang dah masuk Januari dulu, dia uh, 3 bulan pertama bulan 1 sampai bulan 3 tu, uh, dia first uh, fasa, second fasa bulan 4 hingga 6. Ok maknanya nanti dah tinggal beberapa hari lagi Nak masuk fasa ketiga dah ni uh, Apa aktiviti yang relate Dengan fasa pertama yang dah dibuat Pada bulan Januari uh, hingga Mac dulu boleh dia masukkan Dia update sahaja tak perlu dia mula Maknanya uh, katakan 1 Julai Baru nak mula untuk uh, Fasa 1 apa yang uh, Tengok apa senarai Yang ada dalam fasa 1 tu apa yang di, uh, Perlu dibuat dia update sahaja Tak perlu buat daripada awal lah maknanya jangan Januari uh, dah masuk, lepas tu tiba-tiba Julai ni baru mulakan sebagai bulan pertama. Apa yang dia dah buat yang sama dengan uh, apa yang ada dalam PPGB ni terus uh, update sahaja. Tak jadi masalah. Assalamualaikum Puan Naidah. Waalaikumsalam ya. Okey uh, Puan Naida, saya mohon pencerahan. Saya ada beberapa soalan. Okey yang pertama eh uh, saya difahamkan uh, guru baru saya mempunyai email de5@baru uh, tapi sementara adakah uh, email itu kekal sampai seterusnya ataupun tidak itu yang pertama yang soalan kedua uh, puan uh, melalui pembentangan puan Aida tadi uh, satu guru uh, satu guru uh, baru tadi satu mentor okey uh, mengikut kepada sekolah lah ya Uh, sekolah saya ni adalah sekolah temua. Jadi mm -hmm. kami untuk tahun 2021 ini uh, nampaknya guru baru uh, dinaikkan menjadi guru baru tadi ramailah. Walaupun mereka mm -hmm. dah lama. Mm -hmm. Okey. Uh, jadi memandangkan uh, mereka ni uh, ramai, jadi uh, mentor mereka bolehkah dipilih di kalangan uh, penolong kanan ataupun guru-guru lain? Sedangkan uh, bidang akademik dengan bidang uh, temua tadilah uh, macam mana tu pandangan puan? Okey, perkara okay. yang kedua, uh, guru-guru saya sebelum ini pada tahun 2020 ada dua orang guru yang baru. Uh, tetapi sebelum ni uh, program guru baru ni pun uh, saya nampak tak ada lah, uh, tak ada lihat li li sana kalah, ya. Okey, uh, jadi uh, bagaimana dengan status mereka? Adakah uh, mereka ni dibawa ke tahun 21 dan bagaimana dengan fasa-fasa yang disebutkan tadi? Uh, untuk mereka laksanakan puan mohon pencerahan. Terima kasih puan ya. Okey, terima kasih cikgu. Okey, untuk yang soalan pertama, uh, akaun delima yang sementara tu memang boleh digunakan pakai untuk uh, delima yang ni lah. Tak ada masalah. Dia memang nama sementara sebab saya dimaklumkan oleh pihak BSTP uh, Yang akaun delima yang di-create oleh BSTP ni boleh ditarik pada bila-bila masa Maksud yang ditarik tu adalah sekiranya guru baharu ni Tiba-tiba uh, diminta untuk bertukar ke bahagian jabatan Ataupun ke, uh, jadi kader dan sebagainya Akaun tu tak akan jadi akaun dia Akaun tu akan ditarik balik untuk diberikan kepada orang lain Okay, jadi uh, akaun yang dikatakan sementara tu boleh digunapakailah pakailah untuk uh, kita meneruskan program PPGB ni. Untuk soalan yang kedua, uh, guru baharu yang ramai di sekolah yang sama untuk mentor tak jadi masalah. Uh, sebenarnya dalam mesyuarat bersama TPTP tu -TP hari ada juga yang dibangkitkan oleh uh, pihak JPN dan juga bahagianlah sekiranya ramai di satu tempat bolehkah untuk melantik uh, Pengetua ke penolong kanan jadi guru mentor tak jadi masalah boleh. Dan uh, sekiranya ada sampai tahap keperluan untuk satu guru mentor uh, memegang dua guru baru sebagai menti pun uh, boleh. Cuma takut nanti diorang akan uh, terbeban sedikit lah sebab uh, nak tengok dua orang anak dalam satu masa. Tapi tak jadi masalah untuk minta bantuan daripada uh, pihak uh, lainlah guru baru dan uh, guru apa guru yang senior yang lain tak jadi masalah. Yang cantiknya satu guru mentor, satu guru barulah. Tapi jika ada keperluan di atas kebijaksanaan pihak sekolah, kita boleh guna pakai guru-guru uh, lain. Tapi bila bab yang berkaitan dengan content knowledge, uh, mungkin cikgu baru ni dia perlu berjumpa dengan guru dalam bidang yang sama dengan dia lah. Kita minta bantuan sebegitu tak jadi masalah. Okey, uh, satu lagi soalan yang mengaitkan tentang guru baharu pada tahun 2020 Encik Taufik ada juga bertanya tentang perkara ni pada saya Dan sebenarnya uh, sepatutnya 2020 dulu dia menggunakan modul yang lama PPGB yang telah diterbitkan pada tahun 2012 tapi uh, mungkin uh, ada berlaku kecisiran maklumat yang tak melaksanakan program ni dan sekiranya pihak sekolah menginginkan mereka melaksanakan PPGB uh, 2.0 ni bersama guru-guru baru yang lain bolehlah tak ada masalah. Mungkin guru-guru uh, tersebut dia tak pernah mengalami PPGB di sekolah uh, apa ni SBP uh, jadi kalau pihak sekolah nak minta dia buat pun tak ada masalah boleh saja. Boleh cikgu ya? Fasa pelaksanaan tu macam mana tu Puan? Uh, sebab apa mereka dah terlepas uh, Jadi mm -mm. mereka bermula dengan fasa satu Atau bagaimana tu Puan? Okey, macam yang saya kata tadilah Macam kumpulan yang ada dalam uh, Grup uh, Dah mendaftar Lantik pada Januari uh, uh, tu Dia orang boleh guna uh, Dia transfer saja maklumat yang dah ada tu Dalam uh, Delima platform Delima ni Dan juga untuk pelaporan uh, Apa untuk portfolio mereka. Tak ada masalah. Cuma uh, dia buat catatan sedikit lah mereka ni dilantik pada bila uh, mula melaksanakan program PPGB ni bila. Tak jadi masalah. Puan, Puan. saya nak mencelak Puan Aida ya, sebabnya ya. macam ni saya yang Puan Salmah tu uh, di SPP ada empat buah SPP yang melaksanakan program takfiz modul al-bab dimana uh, cikgu-cikgu tatis uh, saya nak tanya, cikgu semua ni yang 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 dah yang senior ni tak ramai tu puan. Dia yang senior masa saya yang dah dah, dah dah, dapat latihan, dapat mm -hmm. pengesahan perkhidmatan itu tak ramai. Mm -hmm. Kenapa? Sebab dia dia orang ramai interim. Mm -hmm. Okey, yang terbaru di, di Selanda sendiri, SPS Selanda ada tujuh orang. Cikgu semua uh, interim yang telah disahkan. So di dalam tingkat tetaplah semua. Eh, dia tak ada masalah nak join, cuma let's say kalau tak ramai uh, guru yang dah, dah senior kan, uh -huh. jadi mentor tu, itu yang di, diminta tu boleh ke Macam, uh, lima orang satu guru, tapi pak kata puanlah membebankan lah uh -huh. kan uh -huh. betul tu, uh, okay. itu situasi saya nak terangkan di mana sekolah semua ni cikgu yang senior tu tak ramai uh, adakah boleh kita ambil yang cikgu Ah, ha, tak boleh lah ambil entry ni, tiga entry tu lagi tak Okey, okay, terima kasih. Okey, terima kasih Cik Taufik. Uh, tak ada masalah. Boleh boleh uh, sama ada atas macam saya kata tadi atas kebijaksanaan uh, ketua jabatan masing-masing lah. Sama ada dia nak uh, dua guru mentor, eh satu guru bar, uh, satu guru mentor pegang dua guru baru ke ataupun dia nak melibatkan guru uh, lain yang lebih senior. Tapi macam yang dinyatakan tadi, untuk perkara-perkara tertentu dia boleh belajar dengan semua orang. Okey, guru mentor hanya pantau. Tapi bila bab yang melibatkan content knowledge, bidang pengajian atau bidang yang ingin diajar, sewajarnya untuk dia belajar dengan uh, guru dalam bidang berkenaan. Okey, yang menjaga dia sebagai guru mentor, jadi mak dia sementara tu uh, boleh saja tak ada masalah. Puan, puan, um, pereka. puan. Ah, seperti mana? Uh, sematian, cakap tadi mm -hmm. uh, sebenarnya uh, kami ni uh, menghadapi uh, guru senior, eh senior dalam bidang temuan kurang mm -hmm. uh, hanya tiga orang saja yang dah um, kata awal lah untuk eh uh, DG41 yang lain-lain tu interim Jadi untuk perkongsian dalam orang uh, um, kata bidang yang sama seperti Puan maksudkan tadi, agak sukar. Tapi dalam bidang yang pengurusan, yang perkara-perkara lain tu kami tak ada taklah. Jadi itulah yang saya persoalkan tadi. Boleh kita gunakan guru akademik ke yang lebih senior untuk bantu walaupun... Uh, memang bidang pembangunan mereka bidang tafiz tadi kita tak dapatlah membantu sepenuhnya maksudnya puan boleh ke macam tu uh, boleh sebenarnya apa yang puan nyatakan ni tanyakan ni ada juga ditanya oleh pihak BPI uh, dan juga beberapa uh, JPN yang ada sekolah baru dan uh, untuk yang J, uh, apa BPI tu uh, mereka berhasrat untuk mendapatkan bantuan daripada rakan-rakan di JPN dan juga di BPD kalau ada link yang boleh uh, membolehkan rakan-rakan di JPN dan PPD membantu untuk uh, temua tu tak ada masalah dan uh, sekiranya ada uh, apa ni masalah ataupun ada isu untuk memohon bantuan daripada pihak JPN ataupun PPD tak jadi masalah untuk kita melibatkan guru-guru di sekolah tu yang sini uh, membantu program ni. Tapi dari segi content knowledge tu, mungkin uh, macam yang cikgu kata tadilah uh, Tak ada yang betul-betul senior tapi bolehlah berkongsi mungkin uh, Dengan rakan-rakan yang lain yang tahu maklumat berkenaan Tak ada masalah uh, Maknanya kita di peringkat sekolah boleh okay, atur lah macam mana hmm. Okay, okay. Saya uh, saya clear tu uh, Haji Salji saya nak tanya, uh, ada cikgu tanya Uh, pengetua, kalau akaun untuk pengetua ketua jabatan Adakah mereka boleh kongsilkan dengan PK Sebab PK pentadbiran tiada peranan kan maksud saya Ketua jabatan dah diambil oleh pengetua uh, Adakah password tu boleh pakai bersama Ataupun macam mana, sebab ada PK yang nak tengok kan Itu bergantung kepada ketua jabatan lah Apa-apa uh, uh, Kebenaran ketua jabatan uh, kan, kepada masing-masing Uh, itu tak jadi masalah. Uh, sama ada nak dikongsikan ke apa akaun tu dengan DPK dan sebagainya. Boleh eh? Okey, kalau begitu kita teruskan sedikit lagi kan. Okey, next slide. Okey, yang ini pula ialah ikon-ikon yang terdapat dalam guru mentor ya. Eh? Uh, bagaimana uh, mereka merekodkan lah, uh, Apa tu, segala apa yang telah dilaksanakan Oleh guru baru lah, eh? uh, Ada 6 ikon tu, nanti guru mentor boleh buat penerokan itu Next Okey, seterusnya kita akan pergi pula ke ikon ketua jabatan Jadi peranan ketua jabatan ini Hanya untuk melihat uh, statistik ataupun dashboard Apakah yang berlaku di sekolahnya terhadap guru baru dan guru mentor ini Walau bagaimanapun buat masa ini dashboard itu tidak aktif lagi lah ya Nanti kita akan aktifkan kemudian uh, Yes Maksudnya di sini peranan keterjemahatan ni untuk melihat lah uh, Dashboard tu Apakah kemajuan uh, Yang telah dibuat oleh guru baru bersama guru mentor Next uh, Begitu juga lah sama lah dengan bahagian JPN dan BPD ada dashboard lah Tetapi next slide Uh, tetapi dekat bahagian dan uh, PP dan JPN ni ada lagi tiga ikon di sini iaitu satu ialah ikon kunjung bantu. Uh, di mana apabila bahagian ataupun JPN uh, ataupun PPD uh, pergi ke sekolah uh, jadi pertemuan bersama ketua jabatan, pertemuan bersama dengan guru baru dan juga pertemuan bersama dengan guru mentor tu mereka kena buat laporan. Uh, itulah ikon je, ikon kunjung bantu di mana mereka akan cerita uh, ceritalah uh, form dengan sebenarnya konsep yang Google Form dalam ni ya. Uh, mereka akan apa uh, isi Google Form tu lah kunjung bantu itu. Dan contoh Google Form ni ataupun kunjung bantu ni ada dah juga dalam buku perasaan tu ya. Jadi dari sini kita akan dapat lihat ya, lah kita boleh buat analisa Bagaimana uh, apa bagaimanakah perform ataupun persembahan guru baru dan guru mentor tu tadi ya. Dan akhirnya mereka akan juga akan membuat pelaporan. Uh, pelaporan inilah akan digunakan urus uh, Rusia iaitu bahagian profesional guru untuk melihat keseluruhan, uh, pelaksanaan uh, PPGB itu bantu ini kepada semua sekolah di, uh, di Malaysia inilah ya. Okey seterusnya. Next. Ah, uh, inilah contoh tadi. Jadi sebenarnya ini Google Form ni banyak terdapat dalam Uh, platform Delima PPGB DB 2.0 ni. Uh, sebab seperti mana yang Puan Edah beritahu tadi, bahawa uh, platform uh, PPGB 2.0 ini adalah, adalah, lebih kepada perekodan. Jadi apa yang akan kita lihat, guru mentor akan merekodkanlah perasanan-perasanan itu. Uh, Bertahap-bertahap uh, tadi daripada fasa orientasi kepada fasa uh, apa, pembangunan dan seterusnya pengembangan. Okay, next. Uh, jadi, uh, itu sahaja penerangan daripada saya. Jadi, untuk maklumat lanjut sebenarnya, tuan-tuan uh, dan dan puan cikgu-cikgu semua, boleh uh, apa, meneroka apa, platform Delima PPGB Tumampu ini untuk uh, apa orang kata apabila kita dah klik baru kita dapat lihat uh, apa keseluruhannya macam mana biayanya berlaku. Walau bagaimanapun mungkin ada ada ikon-ikon yang cikgu-cikgu semua tak boleh nak access sebab pertamanya kita nak menunggu apa apa borang pendaftaran yang kita dah bagi itu untuk diisi dan kita akan sharekan terus dengan apa tu alamat-alamat akaun delima tuan-tuan dan puan-puan cikgu-cikgu lah Jadi mungkin ini akan memakan sedikit masa. Uh, Walaupun dah boleh guna juga eh? Dah boleh guna guru sebab masa ini eh? Jadi saya kembalikanlah balik Apa tu uh, Penerangan saya ni Kepada Puan Aida mungkin Okay uh, terima kasih Cik Tauji uh, Tadi saya tengok pada chat tu Ada yang bertanya uh, Untuk penolong kanan uh, Nak buat pemantauan ataupun Melihat kemajuan ke, uh, kemajuan kejayaan pula kemajuan pelaksanaan program guru baru kepada guru-guru baru mereka ni nak buat macam mana okey kaedahnya uh, berdasarkan pada uh, link pendaftaran yang uh, cik Taufik uh, panjangkan kepada pihak sekolah tu boleh uh, isi di situlah nanti puan Norma akan bantu untuk kelompokkan tim uh, penolong kanan ni uh, dalam kumpulan ketua jabatan jadi cikgu-cikgu uh, boleh buat semakan menggunakan uh, uh, apa akaun delima masing-masing pada uh, ikon ketua jabatan. Ya. Okay. Boleh eh? Okey kalau tak ada apa-apa persoalan uh, saya serahkan pada Cik Taufik. Silakan Cik Taufik. Alhamdulillah terima kasih Puan Aida, Haji Saji, Puan Roza, Puan Norma ataupun anda saya harap uh, barisan PK, guru mentor dan sekolah ataupun mana-mana individu yang menyertai program kita uh, dapat pencerahan dan sekiranya ada perkara berbangkit boleh terus merujuk pada saya ataupun Haji Ahmad Saiduddin. Uh, jadi di pihak kami uh, sangat berbanggalah kerana penubuhan pihak BBPG sendiri Uh, dan saya sekali lagi ingatkan pada bahasa sekolah kalau ada sebarang ke kemusyrikan boleh direct pada kami saja tak perlu rujuk pada BPK dan kalau seandainya saya tak boleh jawab saya akan tanya merujuk pada BPK uh, saya moga di mewakili uh, timbalan pengarah dan juga bahagian sekolah sama kono uh, mengucapkan terima kasih uh, cuma saya harap orang, dia bertemu orang yang adalah terklaim untuk penceramah dapatlah duit saya itu bergerak kalau tak dengar tu nanti dulu susah saya nak jawab dengan Haji Syahril dengan dengan apa Cik Syara ni. Okey. <laughs> uh, Okey. Uh, jadi pihak uh, dari saya uh, Haji saya pun dia nak cakap apa-apa? Nak cakap apa-apa? Okey uh, uh, sebenarnya gini puan Ida dengan TPBJ kami lepas ni ada bersurat lagi dengan PK lepas ni. Jadi saya ingatkan lagi barisan uh, PK pun untuk sertai Google Meet yang saya bagi link tu uh, dan guru mentor dan peserta lain boleh dismiss uh, dan meneruskan kerja-kerja kita uh, juga. Cik Taufik, mungkin uh. dah sekali nanti mungkin kita boleh bergambar berapa kamar tu uh, Ah, yeah, ya, yeah, ya, yeah. ya, betul, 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 betul Ah, uh, Baik, tuan-puan, silakan uh, buka uh, kamera masing-masing Yo. Oh, tak, tak punya bebek

Ani ah, tim guru baru semua baru, Semua baru baru. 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 <laughs> Tapi nanti kita sama-sama bantu guru baru supaya dapat bagi impak yang positif lah kepada SBP kepada sekolah dan juga TBM dan juga dapat, dapat mereka tingkatkan kita profesionalisme kita mereka uh, supaya, supaya kekal kompeti sepanjang tempoh perlibatan. Ya dah ke? Okay, Taufik, dan ambil gambar. Kejap, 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 kejap. Okey, satu snap. Ambil kat meja ni. Kejap ya. Satu, dua, well, sa kejap satu lagi seorang. Ha, ah, bagi yang tak mengenali saya punya bot, inilah Haji Ahmad Saifuddin. Eh, okay, kita snap satu. Saya, ah, saya snap dulu satu. Okay, satu. Untuk grup satu. Next page. Okay. Satu. Next page lagi ada seratus lebih ni. Okay. Sekejap lagi satu. Banyak grup. <laughs> ada yang tak on kamera, tak apa. Nah, ini. 150. 133 peserta. Okey, uh, kita dah semua. Alhamdulillah 132 menyertai kita punya uh, uh, talimat pagi ni. Uh, InsyaAllah dan saya akan masukkan dalam SPL KTN. Uh, jadi mohon jasa baik tuan-puan untuk masukkan uh, apa, isikan Google Form yang saya berikan. Yeah. Jadi saya rasa daripada dari pihak BPFPP Mengucapkan terima kasih banyak-banyak Kepada barisan pencerama Sudi meluangkan masa pada uh, pagi ini uh, Dan fikir, -fikir semua Sudi bersama dengan ketua mentor Dan peserta lain uh, InsyaAllah kita jumpa di medan yang lain uh, Dalam Perkaitan uh, kisah latihan Itu sahaja daripada kami uh, Sekali lagi saya ucapkan terima kasih Assalamualaikum Selamat jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. semua. Terima kasih Terima kasih semua. Terima Terima kasih semua. Terima Terima kasih semua. assalamualaikum Terima kasih Terima kasih semua.